Okay, so kita we proceed with just recap lah sedikit tentang genetic algorithm. So but normally genetic algorithm ada dua. Okay, dia ada binary. Yang glamour binary lah. Tapi binary ada banyak kekangan sebab bila GA ni dia ada proses encode dan decode. So bila binary ni dia akan ada kehilangan ataupun dipanggil quantization punya problem. Maknanya certain-certain numbers tu dia tidak dapat decode. So become lost. So that's why people tend to make continuous genetic algorithm ataupun real coded, panggil real coded lah. Real coded genetic algorithm. Banyak kalau tengok paper-paper banyak lah. So kita dah go through yang ni simple je sebenarnya. Proses-proses GA ni dia ada first kali kita define our cost function. So dalam case ni kita cuba buat lepas ni kita akan masuk ke MATLAB ataupun programming. Saya akan tunjuk cara kita nak buat sama. Depend lah, kalau kita from scratch dia akan jadi lambat lah. Ataupun kita study daripada algoritma yang orang dah buat. Yang tu saya rasa lagi better lah. So you all boleh, kita boleh chat, apa ni, belajar cara directly daripada program orang tu. Kita faham, kita boleh apply kat problem kita lah. Yang tu saya prefer yang tu. Tapi kalau awak nak kita start from scratch boleh juga. So depend on you. Mana nak from scratch ke nak kita study daripada algoritma yang orang dah buat? Dari orang yang dah buat ada senang. Ya, tu lah lagi senang kan. So saya akan tunjuk contoh ataupun tips and tricks lah. Tips and tricks. So lepas ni bila you dapat je algoritma, you boleh tak tahu dah apa ni, kat mana you nak apply. So for those yang akan buat project ataupun prefer nak buat PhD nanti, you boleh nampak. So bukanlah sebagai satu solution, maknanya dia jadi sebagai kickstart lah. Kickstart untuk you tengok kat mana you nak jump. Sebab saya boleh kata AI ni is everywhere lah now. So you boleh apply dekat mana-mana saja, any area. So tapi target kita ni more on power system, that's why kita apply dekat power system. Cuma yang saya boleh nampak sekarang ni people tend to make because in power system is very big and this is very old, maknanya the technology still berkembang. Cuma we went to implement AI dalam power system ni is quite costly lah, and then certain biasanya that's why kalau ni cakap-cakap daripada kawan-kawan dan juga apa ni masa saya nak buat PhD dulu, if you go for power system simulation, so you boleh buat kat mana-mana. Tapi kalau you go for power electronics ataupun drive, yang tu kena masuk lab lah. So biasanya tend to extend lah. Biasanya power system ni orang dia because you play around with the software programming, so contribution tu sometimes you just because it's simulation you can do anything. But for power electronics, based on my experience, saya memang tak go to power electronics. Cuma AI pun dah di-apply dalam power electronics. Maknanya one of the my professor dekat UTM dulu, Prof. Zainal Salam, dia memang implement apa ni AI punya ni dalam sebab dia ada solar simulator. So dia implement PSO dan sebagainya dalam, maknanya decoding and then dia burn dalam controller tu. So kalau tengok paper dia banyak lah dekat JPE transaction. Sebab dia orang yang kat Malaysia ni, dia orang yang boleh katakan antara pioneer dalam apply AI dalam power electronics. Sebab power electronics dia kena hardware, nak tak nak kena hardware. Saya ada beberapa condition yang mana student saya jadi panel. Sebab saya walaupun saya power system, tapi bila power electronics tu lah, kita ada certain knowledge kan, kita boleh faham.
So biasanya polytonics akan lead to the apa ni main-main dengan harmonics ataupun inverter benda gitulah. So biasanya kalau you buat simulation saja untuk polytonics biasanya tak cukup. Especially for PhD level lah, untuk master by course nanti should be okay lah. Biasanya dah saya dah encounter 2-3 case yang mana student buat power electronics, they apply AI, normally ANN ataupun any GA, PSO into power electronics punya solution dekat simulation memang cantik results. Writing pun so-so okay, but at the end of the day panel internal biasa okay, external lah. External yang very powerful, very very old school punya ni, dia nak ada hardware juga. Maknanya dia nak ada hardware punya apa ni, verification. So biasa memang susah lah kita nak apply AI dalam hardware. Sebab kadang-kadang yelah, bila you apply hardware, beli barang pun kadang silap barang, padang pasang meletup dan sebagainya kan. So itu antara faktor lah yang menyebabkan biasanya people buat PhD dalam power unit ni they extend. Tapi the knowledge is very good because it close to the commercialization biasanya. Kan bila you buat inverter, multi level inverter dan sebagainya tu quite close to us. Sama juga dengan battery, apa, energy management dan sebagainya. Tapi power system, because the power system is very is conventional. Biasanya problem dia memang problem conventional, kita nak minimize much loss. Tapi kita tak boleh macam mana cakap, kita we know that there is a loss in the transmission system, we want to minimize. So to implement is quite apa ni, hard lah, but it's more, you know, big components, the cost quite costly. So normally people tend to make as a simulation. So paling mudah MATLAB lah, but kita power system normally we refer to MATLAB because MATLAB is stand for Matrix Laboratory. Okay, so we back to the our problem at hand. So basically this is the genetic algorithm punya flow. Kita define kita punya cost function. So cost function kita kat sini dia gini, dia dua benda sebenarnya. Kita nak minimize something. So kat sini kita nak minimize cost lah, atau kita nak maximize something. Biasa maximize ni profit lah. So minimize cost ataupun biasa kadang-kadang loss, depend lah. So that's why biasanya dalam buku-buku optimization you akan jumpa, biasa dia akan cerita pasal minimization. Sebab minimization ni bukan, maximization ni dia contradict which minimization. So kalau nak dapatkan result you dalam maximize, you cari minimum, tapi kalau nak dapat maximize you negatifkan you punya result minimum. So you akan dapat contradict lah. So that's why kalau you plot your convergence curve dia akan jadi macam ni bila minimization. Kalau maximization ni katalah dia punya cost function lah, cost function versus iteration, boleh akan dapat converge pada certain value lah yang minimize. Tapi bila you go for maximization dia sebenarnya dia contradict je. So dia akan patah balik macam ni. So ni maximum punya value lah. So that's interrelation between minimum dan juga maximize. Sebenarnya you dah encounter benda ni daripada sekolah menengah sebenarnya. You belajar pembezaan kan dulu kan. Belajar kat sekolah pembezaan dy dx, you dapat keturunan kan. Biasanya itu ialah based on our minimum ataupun kita punya apa ni, minimization punya problem lah. You do that dy dx, maknanya you linearize kan you punya curve, and then you do d2x, you do the d2y dx square tu, maknanya you check titik minimum kan. So kalau negatif dia akan jadi maksimum, kalau positif dia minimum. Benda ni you dah encounter lama dah, kita belajar dekat matematik dulu. Tapi that one kita call is a hard computing. Maknanya you nak dapatkan equation for the certain problem tu pun quite troublesome lah. Maknanya you nak come up with the equation for certain problem, and then you make sure you do the some partial derivation and so on and so forth. Tu quite troublesome. Cuma bila kita apply AI ni, kita assume dia sebagai black box. Apa yang masuk keluar dia, kita nak tahu kita punya input dan juga output. Yang dalam tu apa yang berlaku depend on the algorithm kita guna lah. Yang itu sometimes kita tak boleh tahu. That's why biasanya saya punya approach sebab my PhD on GA, I'm using GA to solve power system. Okay, when I design it from scratch. So bila buat macam tu saya nampak banyak
maknanya boleh improve. And then I hybrid dengan machine learning lah. So saya nampak banyak boleh improve, and then you gain the fundamental apa ni knowledge in terms of how you program. Because you program from scratch. So you nampak step tu you nampak. And then that's why bila datang algoritma baru, pada masa tu PSO start boom, orang apply dalam power system. So kalau tengok 2005 tu start boom lah power system using PSO. And then banyak lagi GWO, boom. So saya boleh kata kalau GWO tu apply in power system, saya orang yang pertama lah. GWO apply kat ED dengan GWO apply dekat ORPD tu. Okay, sebab kalau GWO ni developed by ataupun designed by Mirza Jalili. So one of our keynote speaker masa kita punya conference fakulti tu. So saya kenal dia pun masa tu sebab dia produce this GWO, and then saya orang pertama apply dalam economic dispatch. Bila saya lah, saya minta dia buat. Tapi apa ni, dia tak buat sebab dia develop algorithm. So and then pada masa tu dia punya website dia open, dia bagi orang komen. So every comment orang akan tanya dia, orang minta program. Dia memang is very very kind person. Dia very good person lah. Dia memang baik lah. Kalau you minta apa-apa dia akan bagi. Sometimes you suruh review paper pun, bukan review paper, minta tolong tengokkan paper pun dia buat. So that's why baru ni saya ada buat project dengan dia. Since kita invite dia sebagai kita punya keynote speaker. Saya ada buat satu algorithm baru. Saya minta pendapat dia lah. So and then dia setuju dan dia check balik, dia review balik saya punya paper tu. Now start waiting for publication lah. Okay, so dekat situ orang tanya, have you GWO dah apply dalam economic dispatch? Dia pun aware kot, dia aware. And then dia pun cite saya punya paper. Dia kata dekat orang tu, cuba tengok paper dekat TPE. Masa tu paper tu sudah saya publish dekat conference lah. Saya nak cepat sebab dia pun masa tu master by research. At least one Scopus paper lah. So even though conference should be okay. Sebab UMP punya requirement tak terlalu tinggi macam UM. UM pun ada impact factor in general, sama juga dengan UTM dan sebagainya. So sudah saya nak cepat langsung go for conference, PICON tak saya. So dia refer paper tu, so orang tu refer paper tu lah. So saya quite macam macam terharu lah juga, maknanya dia acknowledge my work. Okay, so basically binary, genetic algorithm ada binary dengan continuous ataupun recorded genetic algorithm. Konsep sama, cuma binary ni dia ada representation. Okay, variables select GA parameters. Normally dia parameters kita, kalau GA ni dia ada parameter probability untuk crossover dengan probability untuk mutation. And then since dia punya ni ialah encoding, generate initial population, this one dalam binary lah. Okay, kalau ingat saya punya nota, saya punya kelas asynchronous kelas itu, kita discuss binary dengan continuous kan, macam mana soalan tu bentuk. So sebab you kena decode the chromosome. So yang ni chromosome ni you punya representation. So katalah you ada tiga generator, you pakai berapa bit. Nah, tu satu lagi problem bila guna binary lah. Katalah you nak pakai 4 bit. So 1011 ni baru G1. And then kalau G2, 0111, let's say ni contoh lah, representation yang random, 0001. So ni G1, ni G2, ni G3. So representation dia ada berapa dah? So 3 kali 4 ada 12 bit. Tetapi katalah masa tu, contoh masa saya dulu, saya nak buat power tracing. Saya nak trace bukan setakat transmission dekat load, saya nak trace dekat transmission line. Katalah untuk 30 bus saja contoh, 30 bus, attribute 30 bus ada 41 line. Load katalah ada 30 bar, load ada 24, tak silap. Ni load. Line ada 41. Saya nak trace power setiap generator. Generator pula dekat 30 bar ada 6 generator. So ada 6 generator. So saya nak trace ada 6 kali 41. Untuk transmission line ada 6 kali 41. Untuk load 6 kali 24. So beribu variables saya nak kena solve. So itulah yang saya stop, saya buat dia susah nak apa ni
you nak represent dalam bentuk binary. Even though you nak represent dalam bentuk continuous pun susah, but you kena darab kan. So and then plus dalam binary ni dia ada macam saya kata tadi lah, kadang-kadang nanti quantization punya problem. So that's why bila 4 bit, dia makin banyak bit lagi bagus, lagi tepat, lagi accurate. Tapi problem ni adalah kromosom ni panjang. So yang ini 3 generator untuk simple economic dispatch pun dah ni ada 12 bit. So bayangkan kalau pakai 6 generator kali 41 variables line kali 24. Kita tambahlah. Ada 6 kali 6, lepas tu dia pakai satu ni sebab saya nak accurate, saya pakai, katalah saya pakai 8 bit. Oh, akan jadi berjela-jela saya punya satu kromosom sahaja. Ni kan, contoh kita punya kromosom kita, katalah kita panggil X, kita punya variables. So kita buat dalam bentuk single kromosom yang ini. So saya untuk apa ni, problem yang ini saja ada 12. 10 11 01 01 00 01. So ada 12 kromosom ni, ada 12 bit. Kalau you bayangkan ya, saya punya problem masa saya buat PhD tu, kalau saya buat 6 kali dengan berapa? 5, 65 kan? 65 kali 6, berapa 100. Kalau betul kali ya, saya nak buat accurate kali 8 bit. So satu line ni dah beribu lah. Saya punya kromosom. Tak masuk lagi dengan population. So that's why very very troublesome. Okay. So itu antara kelemahan GA lah. Tapi dia antara pioneer in terms of optimization. Jadi so kalau you belajar mana-mana optimization, dia akan cerita first kali kata GA lah, genetic algorithm. Okay. Sini kita dah buat initialization dalam bentuk binary. Apa yang perlu you buat sekarang ialah you kena decode everything. Maknanya you kena decode G1 ni berapa, G2 ni berapa, G3 ni berapa. And then you kena evaluate. You nak kena evaluate. Evaluate this value. Maknanya you masuk dalam cost function lah. Cost function kita simple kan. Cost total ialah summation AI plus BIPI plus CIPI square kan. Nah, masuk lah. P1 ni masukkan equation ni. And then A, B, C ni ialah coefficients. Coefficient untuk step generator. So dia akan dapat value. Bila dia dapat value, dia ada constraint dia. Constraint dia sama ada, bila guna GA ni dia takkan akan berlaku out of bound lah. Sebab you dah set siap-siap kan, you punya minimum value berapa. Ni 0000, katalah 15 MW. 1111, ni ialah 100 MW. So bila you buat any value pun, dia takkan jadi overload ataupun under bound. Dia takkan overbound, semua berada dalam ni kan. So that's why dia tak akan berlaku violation pada inequality constraint. Tapi dia akan berlaku violation ataupun dia akan tak fulfill dia punya constraint equality. Sebab kita tahu kita punya contoh yang ni eh, kita ada 3 generator P1 plus P2 plus P3 must be equals to load kan. Load tambah loss. So nak cari loss, kita kena kira ada loss coefficient. Biasanya kita pakai B loss coefficient tu lah. Yang kita pakai BOO, BOI, BOO tu kan. Yang tu. And then kita dapat loss. Kita dapat, tapi biasa kita tambah ni, kita tak akan dapat this equality. So bila berlaku macam tu, kita memperkenalkan, paling senang kita perkenalkan penalty factor lah. Maknanya bila berlaku yang ni, kita akan bagi dia penalty. Okay, so maknanya kos dia akan jadi besar lah. Maknanya kalau telah penalti kali 1000. Penalti kali 1000. So katalah you kira-kira memang mula-mula bila you kira dapat kos dalam 2000 je. Itu oleh kerana bila ada violation, dia akan darab 1000, dia akan jadi 2000. Macam tu lah. Maknanya kos akan very very high. Itu untuk setiap kromosom ni kita bila. Katalah kita punya population X ada 20 population. So maknanya 20 kalikan dengan 12 lah. So jadi matrix 20 kali 12. Okay. Itu baru kita buat evaluation. Bila buat evaluation, kita dah nak start buat GA punya, kita nak buat GA punya proses. Yang pertama kita select lah, selection. So you ada 20 katakan. You ada 20 population. 1, 2, 3. Ni dalam matrix lah.
So nak select yang mana? Yang ini akan, yang ini ke, so, cara dia ialah biasa kita guna, saya biasa guna rulik wheel lah. Rulik wheel tu yang macam yang kat, macam judi tu kan. Dia rulik wheel. So dia ada portion-portion tu. Maknanya kebarangkalian untuk terima yang the best tu untuk selalu tinggi lah. So, ataupun you boleh guna macam-macam. You boleh guna tournament, you boleh guna random dan sebagainya. Ini contoh lah, ini binary. Ha, ni bila berlaku encode and decode tadi, kita encode kita punya problem tiga generators tu, kita encode dalam bentuk binary. So bila nak evaluate, kita kena buat dalam bentuk, kita kena decode dia dalam real numbers and dia dapat values berapa. Tapi bila nak buat GA punya proses, maknanya buat crossover dan juga mutation, dia bekerja dalam binary lah, bukan real number. Okay. Tapi masalah dekat sini ialah bila you encode dan decode. Kalau you pakai, yang ni contoh lah, contoh problem yang dalam nota ni, the 6-bit quantize. So dia akan, bila banyak sangat you punya, apa, kurang you punya bit, so certain-certain result akan hilang. So that's why contoh ni, ni ialah function dia. Ni function dalam bentuk ni. Bila you quantize kan dia dalam bentuk binary, dia akan ada certain-certain amount yang akan hilang. So ni akan jadi error, dia macam missing information. So that's why dia akan jadi hilang. So result dia biasanya bila guna GA ni, normally kalau you pakai binary ni, orang tend to use to solve certain-certain binary problem lah. Contoh macam traveling salesman problem, ataupun kalau dalam power system ialah unit commitment lah. Sebelum belajar di apa, economic dispatch, dalam power system dia ada unit commitment. Unit commitment ni you ada, katalah tadi ED kita ada tiga generator yang kita dah identify untuk solve the problem. Maknanya load, katalah load 800 kan. So you ada tiga generator, so berapa generator akan produce untuk solve load ni. Tapi sebelum tu dia ada panggil unit commitment. Unit commitment ni sebenarnya you ada lebih daripada tiga generator. So you nak decide generator mana yang aktif, generator mana yang shutdown. So that's why yang tu pakai binary is quite okay lah. Okay, ni contoh problem dalam nota ni lah. Okay, ni selection saya kata tadi, kita guna wheels, roulette wheels lah. Ni probability untuk dapat value yang sama tu tinggi untuk setiap ni lah. Sebenarnya bila, that's why dia ada satu term dia panggil elitism. Maknanya elitism ni kadang-kadang tak berapa bagus, dia depend pada problem lah. That's why kadang-kadang ada yang prefer non-elitism. Maknanya yang elite ni akan biasa dipilih banyak kali. Okay. So yang ni ada contoh-contoh selection lah. Yang dia guna, ni guna rulik wheel, rank, rulik wheel square, tournament tree, uniform random. So saya biasa based on my experience, saya pakai rulik wheel ni pun okey lah. Crossover dah tunjuk itu. Yang ni contoh, berapa crossover, 2-point crossover, single point crossover, so depend juga. So that's why benda ni you kena play around. You kena play around to get the results. And then mutation, mutation is probability mutation tak boleh tinggi. Sebab saya ada satu paper tu sebab probability, sebab kadang-kadang result saya tak converge. When I starting do my PhD, result saya dapat result tak okay. Tapi bila saya apply mutation ni tinggi, maknanya 50% mutation, tiba-tiba result saya okay. So maknanya result saya based on mutation ni, bukan based selection. Apa crossover. Boleh, tapi biasanya orang akan buat probability untuk mutation ni dalam 10%. Dia tak selalu lah. Sebab mutation ni kita panggil dia ialah exploration process. Dia kadang-kadang stuck, so tiba-tiba you kena nak keluar, jump daripada local entrapment tu, you kena mutation penting lah. That's why dia panggil mutation ni biasanya dalam GA, kalau you dengar dalam you belajar ataupun you dengar dalam kalau apa lecture dekat YouTube atau sebagainya, bila dia kata exploration, biasanya dalam GA ni ialah exploration lah, mutation. And then exploitation tadi lah, crossover. Okay, and then continuous GA sama, cuma continuous lah, tukang continuous. Minta saya makan silap sikit, tak apalah.
Okay, dia kata tidak ada coding, sebenarnya ada coding, depend lah. Ini saya rasa dia pakai real value, saya tak pakai real value, saya pakai encode-decode juga tapi pakai in terms of floating numbers. Biasanya you punya representation 0 hingga 1 lah. So 0 ni represent minimum, katalah minimum awak 15 MW, 1 ni 100 MW. So itu you punya representation lah. Okay. And then dia ada dia punya cara nak jawab, cara nak buat ini, this one is normalization. Cara nak apa ni, kita cross over kan. Biasa pakai seperti extrapolation. Ini extrapolation and cross over. Ini dari buku. Okey, saya dalam contoh yang saya tunjuk apa ni, dalam video yang asynchronous tu saya tunjuk cara nak buat. Kalau soalan guna continuous kinetic algorithm lah. Ya. Okay, so let's kita ada satu contoh kat sini. Kita ambil contoh daripada internet lah, senang. Okay, let's buka MATLAB lah. Kalau you ada MATLAB boleh buat sekali lah. Boleh buka MATLAB. Sebab dalam MATLAB sekarang ni, oleh kerana GA ni dah established lama, sebelum masa saya buat PhD dulu tak ada toolbox. So dia ada toolbox. So untuk assignment saya bagi free pada awak. Awak nak buat guna toolbox boleh, awak nak ambil program orang kat internet and then apply dalam power system pun boleh, apa ni, iklan dispatch pun boleh. Up to you. So kat sini you boleh cari toolbox lah. Ambil toolbox lah. Ataupun sebab saya buka saya punya data yang dulu-dulu. Ni habis ELDGA ni. Ini saya tak sure, saya buat saya Indian guy. Oh, Saudi Arabia. So ni saya rasa ada saya dapat kat internet. Ni cara dia program lah. Mana tadi? So boleh buka yang tu. Contoh, ni contoh. Ni contoh kalau guna program. Exercise so, kalau dia buka yang ini, function ni, function ni saya rasa dia ambil daripada daripada ABC punya problem. Okay, so cara dia susun, okay, cara dia susun, dia bagi global data, B, B loss coefficient and then your demand. Okay, data awak, data yang dia susun ialah yang ni contoh dia ada 6 generator. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni basically activity bus lah ni. Dia ada 6 generator yang mana kolom pertama, ni kolom pertama ni, dia ialah A. Kolom kedua ialah B, kolom ketiga ialah C. So ni ialah dia terbalik dengan nota lah. Nota A tu yang ni kan. Ha, dia terbalik. Ni A yang ni. A, B, C. So you kena tengok lah. A, B, C. Yang ini kolom nombor 4 ialah minimum. Kolom yang kelima ialah maksimum. Row denote the number of plants. So ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then dia ada loss coefficient. Since kita ada 6 generator, kita ada 6 kali 6 lah. So 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ni dapat daripada paper. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 kali 6. Demand 700. And then yang ini dia pakai toolbox yang dah ada dalam
MATLAB. Jadi kalau saya run, kita cuba run lah. Okay. Saya akan keluar yang ni lah. Okay, dia stop sampai 100 lebih iteration. Tapi kalau tengok sini, okay. Ni current base individual. Cuma pelik kat sini dia ada negatif. Tapi tak apalah. So value yang dia dapat ialah sini. 320, 64, 106, 52, 82, 86. So dia dapat loss 11. Function 1, 2, 3, 8, berapa 8,000 lebih kan? 8,850 ni function. So ni kalau you tambah semua ni ataupun P1 tadi kan, so sum P1 kita dapat 700 sebab area dia sebelah, apa ni, loss 11, so 711 lah. Okay, so dia fulfill dia punya equality constraint. Okay, ni cara dia guna problem yang ini. Dia sediakan data and then dia play around with GA optim set ni. So yang ini dia play around with GA punya function dalam MATLAB yang dah ada. Okay, so you boleh tekan help. So ini ialah dalam toolbox GA. Help GA optim set create alter GA option of structure. So masa saya buat PhD dulu tak ada benda-benda ni. Memang tak ada. Ni dia dalam, saya rasa dalam 2011-2012 gitulah dia dah apa, dia embed dalam MATLAB. Itu pun kalau MATLAB original satu toolbox, satu toolbox saja 2500. Ingatlah masa itu pun, masa tu tahun 2008 masa saya buat PhD. Masa saya start buat PhD, saya ada grant. Saya beli komputer, saya beli MATLAB ORI. Beli MATLAB ORI base saja, saya tak ingat apa. Base saja rasa dalam 3000 ke 4000. Maknanya MATLAB lah, MATLAB ni, Windows ni. Saya tengok tu MATLAB 2010-2009. MATLAB saja. And then oleh kerana saya nak pakai GA, saya beli toolbox GA dengan saya beli toolbox ANN. So toolbox GA 2500, toolbox ANN 2500. Saya rasa total dalam 10,000 kot saya beli untuk MATLAB sebab saya ada duit grant. So tapi sekarang ni MATLAB dia banyak bagi free kan. Ya. Okay, MATLAB dia bagi, ada bagi free pada universiti. So boleh pakai lah. Tapi still ada limitation. So kat sini you boleh tengok GA optim set option, GA optim set param value. Okay, param value create a structure with the default parameters. Param value atau param value, param 2 value. So ada banyak lah. Ni kalau ada banyak parameter. And then ni cara set. So kalau you tengok balik, kalau you tengok balik dekat yang dia buat ni, param value options GA optim set population size parameter you set 50, generation 500, time limit 200, stall time limit 100, plot functions, and then yang ni ada GA plot best, GA plot individual best. So ni cara tulis. And then dia buat XFF, ni function lah GA. Ni GA ni dalam toolbox ni tak ada. Kan? Tak ada. Sebab GA tu dah dalam dah dalam embed dalam ni dah. Okay. Ha, ni help GA ni. GA ni ialah dah satu solution lah. Dia panggil solver. Constraint optimization using genetic algorithm. Okay. Ni minimum X subject to this one. Linear constraint ataupun equality constraint. Ni non-equality constraints. X must be lower bound and upper bound. Cuma you kena ni lah. So ni cara tulis lah. Fitness and bars A, B, Q. So cara dia you follow saja apa yang ada kat sini. Lower bound, upper bound. Okay, ni cara tulis
guna toolbox yang ada dalam Adapt. Tapi you boleh juga guna macam ANN itu, saya tak sure, saya tak pernah cuba. Boleh you run, run GA. GA, tak boleh. Tak boleh, saya tak ingat lah saya nak run GA. So ini cara saya buat program lah. So yang ni X, GA, function. Cara contoh ada bagi. Function awak apa? X dan sebagainya. Cuma kat sini dia mudahkan. Dia macam ni lah. Ni data, ni loss coefficient yang akan kita pakai. And then dia ada panggil ELDGA. Yang ni yang program dia. ELDGA ni. Yang mana program ni dia nak kira cost. Okay. Yang ini dia nak kira cost. Yang ini cara dia kira loss. So and then kat sini kalau tengok dia ada panggil lum. Lum ni, ni adalah penalty function lah. Ni ialah absolute P1 minus PD minus ni loss coefficient lah. Okay. You akan dapat error darat dengan 1000. So ini ialah you punya penalty function. Lum ni ialah beza antara you punya ni, you punya power generated tolak dengan everything. Maknanya patut dapat kosong. Kalau kosong, darat dengan 1000 akan cerita kosong. So that's why dia akan jadi, ni ialah penalty function untuk apa ni, untuk kira cost. Okay, simple. Ini kalau you pakai toolbox. Boleh juga kalau you nak pakai maksudnya you nak tukar, you nak pakai mutation berapa persen, you nak pakai apa ni, crossover rate berapa persen, you nak pakai mix integer dan sebagainya. Sebab dalam assignment you kena analyze lah, bukan setakat dapat results. Okay, that is it. No, you kena lah, because you are under postgrad punya level kan. So you kena analyze. So ni bila you run, you dapat yang ni. Kalau you run, biasanya dalam optimization you kena run banyak kali. Sebab dia depend on apa ni, optimization ni. Ni kalau saya run sekali lagi, tengok ni 320.5468 kan. Cuba run sekali lagi, dapat sama tak P1 ni? Kalau dapat sama, maknanya dia tak random lah. So, try kita run sekali lagi. See, lain kan? Result pada lain. Ni 352. Kita cuba run eh. Saya ambil result ni. Ha ni, loss 10. Okay. Ni kalau saya save. Saya save kat notepad. Ni kali pertama run. Kalau run kali kedua. Sebab dia depend on your initialization tu. Kadang-kadang lah. So ni sampai berapa ratus iteration. Lebih daripada 100 iteration kan. So ini dapat lain pula. Kalau compare dengan result tadi. Ni 840. Ni 837. Ni lagi okey. Ni dapat 310, ni 35 lebih. Tapi bila ditambah semua ni, sepatutnya dia akan dapat ataupun P1 sum tadi dapat 710 lah. Dia akan dapat 700 tambah loss. So dia dapat result. So that's why you kena analisis lah. Biasanya dalam optimization saya dah 30 kali. Dari situ saya boleh dapat analisis average, the max, apa the worst case, the best results. Dari situ saya boleh plot macam-macam. Saya boleh plot box plot, saya boleh plot apa convergence, the best, the worst dan result sebagainya. Itu cara analisis. Okay. So you, saya expect you punya assignment you boleh buat macam tu lah. And then since you buat optimization, normally dia ada comparison. You nak compare dengan apa? You nak compare guna method yang you belajar, method Newton method yang dalam undergrad pun boleh. Up to you. Ataupun you boleh guna cara lain. There is a various algorithm yang ada kat internet. You boleh go, you boleh cari dia dekat MATLAB, MATWORKS ni. Dalam MATWORKS ni ataupun you type je kat Google economic dispatch using apa you nak buat. Contoh, biasa dulu memang on go for ABC. You should be colony. Okay.
Okey, yang ini contoh ah, ni ni dibuat balik ni, dia bukannya yang buat sebenarnya Karaboza, Karaboga, dia yang pertama yang buat. Function kalau you tengok dia ambil dari Karaboga ni kan. You boleh you boleh download. Okey, cuma yang ni program dia. Kalau saya copy. Ada dah. Ada dah. Kan. Okay, saya copy, saya paste sini. ADC, ELD. So, saya boleh buka. ABC ELD. Kalau you tengok ah, you tengok dia punya ni sama dengan yang LDGA program ni. Sebab dia orang yang sama, orang yang pertama sekali bagi program ni kat internet. Okey. Sama, cuma dia tukar komen je lah. Kalau you tengok lain semua sama. ABC ELD. Kan? So sama. So kalau daripada sini kita nak cuba buat ABC pula. Okay. Ni you tak tahu ABC tu beroperasi macam mana. Kan? Kita boleh buat run ABC. Ni Karaboga yang buat. Karaboga dia yang invent Artificial Bee Colony ni. Artificial Bee Colony ni my wife punya PhD. Dia hybrid dengan machine learning. So to solve macam-macam lah. So basically based on the knowledge tu, dia apply B's punya performance. B tu berjoget-joget, apa macam mana dia bila boleh naik pangkat daripada onlooker naik. So konsep tu kita tak tahu. Tapi kita boleh run program yang dia bagi. Ini program ya, ni program dia, main program. Cara dia tulis, ni range. Sebab dia nak re-range balik upper bound, lower bound ni. Dia punya minimum dan maximum, maximum dan minimum. And then foods ni you punya solution. Ni cara tulis lah. Ini ialah cara ABC tu bekerja. So dia start dengan employed B phase. Jawapan dia paling bagus so lah. So ni dia punya ni. You boleh refer paper macam mana dia beroperasi. Ni saya sebagai, saya tak tahu benda ni lagi. Contoh saya baru dapat, oh algoritma ni boleh buat. And then yang kebetulan dia ada buat untuk economic dispatch. Okay, saya ambil. So, tapi panjang lah program ni sebab dia banyak cerita. Banyak cerita di belakang ni. Okay, dia ada cerita apa B tu jadi onlooker, B tu jadi apa ni naik pangkat. Macam tu lah. Ni jadi scout B. Scout B ni untuk exploration lah. Tapi tak selalu. So kalau you run ni, sama juga dia akan run ABC, dia akan panggil function. Dia akan panggil function ABC LED ni. P1 ni data. Data. Run ABC ni force function. So you run dekat P1 lah. Ni sama ni tadi. Kalau tengok GA test ni data dia, oh data lain sikit. Ni data dia 0.07. Ni data dia 0.15. So sama ni 6 juga ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 6. Boleh cubalah. Cuma kalau yang beli yang ni, you nak compare dengan yang END GA ni, GA punya result ni, you compare. You masukkan data GA dekat sini. B ni, masukkan data B ni dekat sini. Sama ni cara tulis ni, cuma dia letak semicolon kat sini. Okay. Ini 700 juga. Tapi coefficient lain ni. Kalau katalah saya nak run. Biasanya orang share yang free error lah. Kalau ada error, you kena troubleshoot lah. Run. Tengah run tu. Ha ni lah. Tunggu sekejap lah. Dia dapat 3110 tapi dia tak, ini bukan ni result GA tadi, dia kena plot sendiri ya. Ni 310 kan, ni kalau you sum 310 maknanya loss tu 10.95. Okay, ni yang tadi ni baik lah dia beran. Hmm.
Ada. Kalau ada error, isi lagi R. Bobot param di sini ya. Kurang ini. Oke, lah, kurang. Error. Oke. Rantan. Banyak yang ini kadang data yang lama, so you kena be careful lah pemilik. All map misi 3 je kan. Ni kadang-kadang bila saya ni 2005, kadang-kadang bila you run balik dia ada masalah in terms of obsolete function. So that's why kadang-kadang dia tak boleh program macam ni. Ini P1. Kita cuba clear bypass kita. Kita tak ada benda. So let's say we clear. Okay, nama dia P1, tapi function P1. So kena tukar nama. Ni P1 kan. Kita letak P. So kat sini run ADC. Dia kadang area macam tu lah. Cuba lah, saya pun tak sure. Okay. Dapat. So dia dapat 36,912. So ni P, ni kalau sum P. Beratus kan, 19 ni loss. Ni sebab data dia tak sama, data dia lain sikit. So kalau you nak compare, you kena pakai data yang sama lah. Boleh tak? So ini cara kita belajar daripada program orang buat. Dan ini antara yang mudah lah, antara yang mudah. Ada juga yang dia agak advance. Agak advance maksud dia kat Yapis. You go for Yapis. Pergi kat Yapis ni, yapis.com. Yapis.com. Okay, kat sini ada banyak algoritma yang boleh guna. Tapi dia punya program, cara program dia quite high level juga. So nak saya tunjuk tak? Ada orang ni? Ada. Dan nak saya tunjuk tak? Boleh doktor. Okay, kat sini you boleh pakai macam-macam. Contoh kat sini. Kat sini dia ada meta heuristik. Banyak meta heuristik yang dia pakai dan dia pakai, ada yang pakai MATLAB, ada yang pakai Python. So siapa yang suka buat Python boleh pakai kat sini. Saya tak pernah guna Python. Saya guna MATLAB je. Daripada dulu saya guna MATLAB. So you boleh pakai banyak algoritma yang ada. Dia dah develop dan is proven lah. Banyak yang publish. So dia ada, in fact saya install dia punya program ni banyak lah. Dia kalau program Yapis ni, kalau you, I think most of them saya dah ambil lah. Dia start dengan YPA ni lah. So GA pun ada juga. Kalau ada, ni GA lah. Real coded binary. Boleh tengok nanti. So Yapis. And then dia ada juga try to solve certain problem yang common lah. So contoh yang ni economic dispatch. Dah buat juga. Okay, economic dispatch. So you boleh dapatkan everything kat sini. But kalau you tengok kat sini dia ada, and then dia dah buat juga untuk multi objective. Multi objective is very very, saya pun tak pernah, tak nak buat. Saya nak harap sudah saya buat. So multi objective ni dia susah ni. Dia susah sikit lah sebab dua objective pun dah susah lah. Dia sudah ada multi objective. Yang paling glamour ni lah. Non-sorting, non-dominated sorting genetic algorithm. Sekarang ada third version. Ini dia punya citation berpuluh-puluh ribu lah. Dua orang yang buat ni, Jan dengan Dan. Dia buat NSGA2. Okay. Itu yang glamour lah. So ada juga multi objective economic, apa ni, ni EA ni evolutionary algorithm. Ni yang algorithm orang buat lah. Saya Pareto, sebab ni multi objective, saya tak go through. Saya hopefully my student yang buat. So dia ada buat juga untuk fuzzy yang mana saya tak cover. Ni Anfis. Anfis ni fuzzy inference system. Artificial neural fuzzy inference system. Dia combine fuzzy dengan neural network.
Ini ada evolusi ni cara banyak yang boleh belajar. Kat sini ada guna untuk PID, guna controller, tapi yang ini guna Simulink. Frankly speaking, saya tak pernah guna Simulink. Saya guna Simulink masa buat assignment, masa buat master tu dulu. Saya tak, tak, that's why bila ada Simulink, saya start from just M file saja. Ada banyak. So katalah dia nak pakai kat application, application ada paling lama ada dua lah. Ni geng-geng apa ni, set-set image. Ni robotik. Biasa yang ni lah. Economy dispatch. So katalah kita tengok dulu economy dispatch guna yang Yapis ni punya. Saya dah download, boleh download lah. Katalah saya buka lab tadi, saya dah ada kan. Oh, bukan ni. Tak mana lab. Lab program. Saya dah download. Okay. Saya dah download. Mana tadi? Lapis dia start dengan YPA. So dia ada artificial bee colony, tapi dia dah ada guna PSO untuk solve economic dispatch. Mana. Dia start dengan YPA ni lah. Tapi saya tak ambil sebab saya rasa saya dah biasa dalam tu. Saya download dulu. Okey, saya download lah. So yang ni saya download. Download lah. Dia implement dua PSO dengan nested PSO. Tapi bila you ambil ni you kena site lah. Saya nak site dia ni. Ni orang yang pilih ni, Mustafa Kamal Keris. Okey, so saya katalah saya ambil yang ni. Yang ni baru kot dia update. Saya letak balik dekat function. Dia kena letak dalam function ataupun folder yang sama lah. Jadi I kan, I letak kat sini. Okay, so saya buka lapis ni, file ni. Lapis. So dia ada dua. Katalah kita buat yang tengok yang satu ni dulu. So dia buka lah PSO. PSO, cuma cara program dia lain sikit. Dia agak tersusun sikit sebab dia guna function. Dan function dia guna array. So that's why dia punya results akan jadi bukan result, maksudnya dia store, cara dia store results tu. And then dipanggil function semuanya mudah lah. So contoh yang ni dia akan create model, bagi nama model. And then cost function at x, x ni input, my cost ni you punya function. Ni envar model.plan. So dia banyak pakai term dot ni lah. So model ni dia dah create di dalam bentuk array. So model.plan, so model.output sekalian ni. Var size size 2 kali envar, namanya you ada berapa variable. Contoh dia ada 6 generator, dia pakai 6 lah. Ni minimum value dengan apa-apa maksimum. Tapi biasanya kita akan refer tu kita punya problem, problem in hand. Okay, so that's why kat sini kalau tengok bila you create model, dibuka, dia ada, kalau buka create model, dia susun macam ni. Nampak tak? Model ni, dia, data dia lain sikit. Tadi data kalau tengok, dia susun dalam matrix kan? Untuk data kan? Kolom ialah you punya A, B, C, and then lower dengan upper, and then you punya row ialah you punya apa ni, you punya bilangan generator. Cuma bila guna Yapis ni dia buat lain, dia buat okay, katalah demand ni load lain lah, tapi kasi lebih kurang dia 6 generator juga.
So load demand dia 1263. Ni yang banyak orang refer kat paper. Kalau guna seed generator inilah load sebenarnya. Kalau you refer paper saya lah, paper saya yang kalau you refer masuk takut USB problem. Tak boleh kan? Jadi tak boleh. Contoh saya ni paper lah. Ini saya guna Morphflame Martek Conference. Saya rasa ni open access. Dia boleh dapat. Apa ni? Okay. Okay, yang ni saya guna Morphflame. Kalau tengok dia pakai, oh ni 6 unit lah, 9 unit. 6 unit biasa. And then saya akan masuk banyak lagi lah. Ni ada constraint lain lah, yang prohibited dan sebagainya. Dia agak complex. And then dia ada rendered limits. Dia ada ni rendered limits. And then dia ada prohibited zone. So kalau tengok untuk switch generator, biasa load demand dia ialah 1263. Of course. Masih 1263 megawatt. So ni yang habis pakai lah. 1236 megawatt. So kalau tengok sini result, saya dapat guna NFO 15442. So kalau kita run Yapis punya result ni, okay ni dia punya minimum maximum eh. So ni minimum, cara dia susun, ada 6 generator, 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then max berapa? 500, 200, 300, 150, 200, 120. Ni untuk generator 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then alpha, ni alpha lah. Kalau kat sini alpha yang mana? Tengok bukan alpha sini terbalik, alpha beta gamma ni, alpha dengan gamma dia terbalik. So yang ini macam nota lah, alpha beta gamma sama kan 0.07 yang dia kan. Okay, and then ni ni dia ada refer RAM rate limits. UR dengan DR ni ada RAM rate limits. Yang ni saya rasa prohibited zone kot. Check balik lah. Okay. Ni ialah RAM rate limits punya ni. And then dia ada prohibited zone. Yang ni dia masuk prohibited zone. EZ ni prohibited zone. So that's why saya kata dia advanced sikit lah. Maksudnya kalau you nak buat paper sebagai comparison, you boleh pakai ni. Ataupun you nak develop algorithm orang lain, katalah you dapat algorithm baru, you nak buat, nak compare dengan dia punya, biasanya memang kita boleh beat. Yes, only but algorithm nama biasanya boleh beat. You boleh pakai framework ni, you boleh pakai. Sebab orang dah pakai ni untuk publish paper. And then ni dia punya B-loss coefficient. Okay. Ni cara ni B-O. Ni B, ni B-O, B-O-O. Yang ni tak ada kot. Dia tak bagi. Ni tak ada. Ni hanya ada B saja. To consider. So yang ni dia lagi complex. Dia lagi maknanya kalau you refer paper, yang ni lagi itulah. Okay. So ini cara dia buat nak create model. And then kalau you nak run, ni dia guna PSO, ini initialization. Kalau you tengok kan, ini adalah variables maximum iteration. Ni population, saya tak suka buat population banyak sangat. Dia buat 100. Biasa saya buat 30 ataupun paling-paling pun 50. Katalah buat 30. Population pun selection pun akan bagi impact. That's why you kena masuk dalam analysis, you punya assignment. Okay, ini variable untuk PSO tu lah. Kalau baca pasal PSO, ini dia variable dia. Dia ada pi, initial weight dan sebagainya. That's why antara problem PSO ni, dia banyak sangat variable. Nak kena, ya, kena tune. So that's why biasanya dulu-dulu orang suka lah. So sekarang ni orang nak kalau boleh tak ada variable langsung. Okay, and then ni saya kata tadi dia guna array
dia empty particle ni, result dia semua dot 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 ni. So result dia basal dot cost. So ni ni adalah function PSO. Yang ni saya tak pernah tekankan dalam kelas pun. Tak pernah buat pun. Dan saya pun dah lama dah tak tinggal PSO ni, tak ingat lah. Tapi dia ada G-Best dengan P-Best. Dua tu lah saya ingat. Dia ada G-Best dengan P-Best. Ya. G-Best dengan G-Best. Ni dia yang first introduce term G-Best, P-Best ni lah. P-Best ni maksudnya pada iteration tu dia adalah mana yang paling best. Kemudian dia simpan dalam satu matrix ataupun satu array. And then bila ada yang simpan dalam tu dipanggil G-Best, global best. So kalau ada yang terbaik, dia compare, dia akan masuk balik dalam G-Best. Okay, and then figure. So you boleh run. Ni PSO punya guna YAPIS lah. Ni guna YAPIS. And then model calculation. Ni ada calculate loss, cost tadi. Cuma cara dia calculate berbeza dengan yang tadi lah. Kalau tengok ELDGA ni dengan run ABC ni. ABC LD ni. Sama kan? So dia pakai LAM ni ada ni. So kalau cara PSO ni, cara kira dia sama. Sama lah. Dia sebenarnya ni je. Alpha plus beta darab P gamma P square. Ni P square lah. Sum. Ni dia punya B-loss coefficient. And then kira violation. Ni sekiranya ada ni violation pada equality constraint, dia enforce juga penalty function tu. Kat sini panggil nama Q 100. So kalau tak ada power violation, kosong lah. Kosong dalam 100, kosong kan. So dapat juga sama. So ni just nak plot saja. So kalau kita run, run lah. So 200 iteration, 15.702. Dia siap plot lagi cerita. Ni 15.702. So kalau tengok dia public, dia dapat 15.702. So dia kena run banyak kali jugalah sama. Kalau tengok result pada saya, saya dapat 15.442. Biasa dah boleh dapat 15.443 lah. So cuba beat lah yang ni. So kalau saya run sekali lagi pun, ni 15.442 kan? 15.702. Kalau saya run sekali lagi dapat apa? Mungkin dia memang kena pakai sebab dia start dengan variable tadi pun, start dengan population 100 kan? So kita tengok juga. Beza tak? Ni juga. So bila 100 dia akan banyak term, nampak dia punya convergence tu memerlukan masa juga lah. 19.702 still tak dapat beat saya punya results guna MFO. Okay. So itu contohlah tips and tricks daripada algoritma orang dia nak solve economic dispatch. Yang mana you boleh apply, you boleh apply mana-mana algoritma lah. So untuk assignment, you boleh guna GA. Okay, kita tengok GA yang YAPIS buat. YAPIS pun dia buat GA. So okay. Saya dah download itu. Dispatch. YAPIS PSO ABC. Ni YAPIS GA. So dia ada binary. Kita boleh buka. Okay, biasanya kalau you tengok sebab dia orang yang sama yang buat ni, Mustafa Kamal Talami ni, cara program ni sama je. Kalau you compare sebelah-sebelah kan, ni GA dengan PSO kan, sebelah-sebelah ni sama je. So ni cost function kan, cara dia tulis tu sama. Ni GA parameter. Ni kalau guna binary. Okay, ini kalau ni selection lah. Ni cara dia initialization. And then dia nak main loop. Ni roulette wheel.
nak select. Lepas tu dia buat crossover. Okay, ni buat crossover. Ni dapat parent. Dapat offspring. Kemudian dia mergekan dengan parent. Kemudian dia buat mutation. Kalau probability mutation tu kena buat. Okay, and then dia merge everything. Bila dia merge, dia akan sorting. Ha, ni dalam GA punya proses lah ni. Dia sort. Proses GA ni lama sikit. Panjang sikit. Sorting. Kemudian dia akan, biasanya dia batch kat atas lah. Okay, ni, tapi yang ini dia tak solve. Dia tak solve. Dia buat solution dia ialah min 1 kan. So, kalau buka min 1 ni apa? Min 1. Sum X je. So, katakanlah you run. Dia softkan. Oh, kena set. Okay, dia keluarkan benda ni. So, you nak pakai apa? You nak pakai roulette wheel, you nak pakai tournament, you nak pakai random. So, ini pun boleh masuk dalam you punya assignment. Kalau you buat guna. So, kalau you buat pakai Yapis ni, you boleh buat. So, kalau roulette wheel, you run, katalah you tak nak run 30 kali, you run 5 kali, berapa result terbaik. You run tournament, berapa result terbaik. Orang random, berapa result terbaik. So, you boleh tengok average berapa dapat. Katalah yang untuk pertama, kita buat roulette wheel. So, ini jawapan dia. Tapi ini soft dia, memang jawapan dia kosong. Jawapan dia memang kosong. Biasanya ni kalau kita panggil, saya rasa ni ialah check minimum. Minimum ni rasa X ni cari value untuk dapatkan kosong lah. So, benchmark function. Boleh? So, katalah kita nak solve economic dispatch kan? Kita dah ada toolbox GA. Macam mana kita nak solve economic dispatch? So, daripada sini you boleh buat. You tengok dekat, ni kalau kita nak guna Yapis lah. You tengok dekat yang PSO ni. You start dengan create model. So, kat sini ada problem definition. So kat sini dia tak buat create model. So you boleh copy. Katalah saya nak buat. Saya nak buat guna ni GA continuous. Okay, cuba kalau kita tengok GA. Ni GA apa ni binary. Kalau saya nak buat GA continuous. Ataupun real coded. Ni real coded. Real coded. Yang saya buat RCGA code. Ni saya buat ni kot. Saya buat ni. Tak ingat. Oh, ni saya dah buat. Saya nak solve. Boleh lah. Ni saya run 30 kali. Tak payahlah. Banyak-banyak apa. Saya ada function. Function sphere. Ni function yang demo lah. Oh, sebab saya rasa saya buat ni untuk paper. Paper saya ni. Kita pakai yang asal. Sphere ni gambar tahu tak? Sphere ni gambar apa? Sphere ni gambar sphere function ni gambar ni? Ha, ni sphere function lah. Kita nak cari titik minimum. Titik minimum dia memang kosong-kosong lah. Jawapan dia kosong pun sebenarnya. Okay. Itu sphere function. So kita pakai dia punya contoh ni nak buat ni. So ni ialah sama, kalau kita tengok sini, ini initialization. And then dia ada main loop dia guna roulette wheel, crossover dan sebagainya. Sama je, cuma dia sekarang dalam bentuk continuous. Ni kalau saya run, saya kena clear dulu. Kalau run takut dia control. Saya kena run banyak lama. So saya kena tukar. Cuba run lah. Okay, change folder. Okay, nampak tak? So dia sampai 5 rotation pun dia dapat. Jawapan ni kosong lah sebenarnya kan. Tapi tak lah, kosong. Kalau algoritma lain dapat kosong tak apa, kali 10 kosong negatif 100 kadang. So, itu contoh. Tapi ini ialah sphere punya problem. Katalah kita nak buat. So saya sebenarnya prefer buat kita buat continuous sebab kita punya problem dia continuous. Okay, katalah saya nak buat continuous GA ni, saya nak solve economic dispatch. So saya
Saya ambil yang GA punya ni. Kalau kita buka kat sini dia punya function. Yang lain semua sama kan. So dia ada rule wheel, tournament, spear, main. Main dia panggil GA. Tak salah. So saya nak masukkan dia dalam soft economy dispatch. Okay. So katalah saya buat. Saya nak mulai dah. Saya nak kacau. Tak nak kacau program asal. Saya buat GA ELD. Economy.dispatch. Okay. Okay, clear. Ini tak payah buat apa. So saya punya cost function sekarang ni. Kita tengok balik yang PSO ni buat kan. PSO ni tadi. Okay. PSO ni tadi dia dah guna PSO untuk swap ED. Tapi dekat GA tak ada. So assignment awak nanti akan GA lah sebab kita belajar GA. So macam ni saya nak buat. Tengok problem definition. Sama kan? You buat lah. Model, create model. You ambil. Kat sini tak ada. So you create model. Dekat PSO ada call function my model. Ambil je ni and luar. Yang ni tak payah kot sebab kita dah pakai tadi. Kita nak ambil pun boleh, insyaAllah. Paste dekat sini. So mana yang GA asal tu dia boleh. Sebab ada bila kadang redundant ni environment model.plant. So ni tak payahlah. Sama ada you delete ataupun you comment. You comment. You comment dia takkan execute. Dia saja-saja. Post function yang dua pun boleh you comment. Kan yang fakta datang ni you comment. So you dapat satu function dan tak payahlah. Okay, kalau you dah download, you boleh cuba boleh buat sama-sama dengan saya lah. Download daripada Yapis tadi. GA punya program. Ada dekat sini. Yapis. Heuristik. Buka tepi ni ada dah kot. Kadang-kadang dia dah update. NPSO, ni cultural, ni recorded, artificial decolony, decolony, firefly, invasive, semua banyak ni. Banyak, frankly speaking, algoritm apa ni, website ni very very, dia membantu siapa yang tahu cara program. Saya sebab saya tahu program from scratch, so saya memang banyak ambil ni sebagai comparison lah. Ni tabu, ni BBO, ni DE. DE ni kita akan tengok depan ni, lepas kelas akan datang lah. Ni harmoni, TLBO. Kena tak ada. Kalau tak ada saya share lah. Ni ACO, PSO. Ha ni, binary. So kita boleh dapatkan kat sini lah. Download binary and real coded. So kita buat yang ni dekat real coded. Okay, so you copy apa yang ada dekat PSO ni sebab PSO ni dia dah soft economic dispatch kita. So parameter tak payah sama lah sebab ni parameter PSO. So kita pakai parameter GA je lah. Tak ada salah. Tengok dekat initialization. Okay, initialization dia ada banyak ni kan. Position, cost, out. Okay. Kat sini tak ada. Dia ada hanya position dengan input cost. Cukup lah sebab dia hanya pakai tu je. Yang lain tak payah sebab ni result dia best call. Best solution.cost ni starting dia buat infinity. So yang ni tak apa-apa. So dia just mat. Ambil saja sama. Yang ni you tak payah kacau lah. Tak payah buat apa sebab ini semua ialah GA punya proses. Betul tak? So sekarang ni apa yang perlu you buat, you kena define you punya problem je. So problem kalau tengok kat PSO, problem dia ialah dia ada kalau pass solution ni apa? Pass solution kena ada sebab dia pakai results untuk prohibited solution. Kalau you tak pakai pun tak apa, sebab kita tak pass solution ni kalau tengok dekat PSO kat mana pass solution? Dia dekat ada tak? Ini dia punya particle results.
mirror, position, evaluation, personal best. Kadang tak pakai pun. Mana? Oh, solution tak ada. Oh, solution tak ada. Tak ada, tak pakai pun. Saya tak pakai pun tak apalah. Sebab kita punya assignment pun saya tak akan refer. Kita tak akan tengok pada prohibited zone. So, dia tak ada copy. And then dia ada apa? Dia ada model calculation lah. Yeah. So, dia ada model calculation. So, yang ni you kena save masuk dalam folder GA tadi. So, saya save. Masuk dalam folder GA kan. Ah, jah, saya tak nak kacau saya punya program ni. So, itu saya dah gunakan. So, saya download sama macam awak. Kalau you buka MATLAB sekarang, you boleh download sekali lah. Kita cuba buat sama-sama. So, yang ini. So, saya copy. Saya masuk dekat. Ini punya MATLAB sini. Okay. Okay. Boleh lah kelas sama-sama dengan saya. Cuba. Ini untuk you punya assignment juga. So tips and tricks lah. Tips and tricks guna program orang untuk solve kita punya problem. So saya kena gini dekat sini ni. Tapi tinggalkan yang tinggalkan PSO je. PSO ada yang PSO. Genetik. So untuk optimal kalau dispatch. Jadi pakai mana ni lah. Yang satu lagi ni memang nested lah ni dah improve. Boleh nak guna. Tak ada assignment pun tak apa. So kita buka PSO ni. Buka sebelah kan. So yang tutup lah. Kalau tak guna. PSO. And then now kita nak ubah kita punya GA. Supaya kita boleh buat GA real codec. Okay, so yang ni saya save as. Tapi yang GA tu ambil dekat WorkMax tadi ya? Sorry, MacWorks. Tak Yapis. Oh, GA, GA. Oh, Yapis. GA Yapis. Oh, GA pun dekat Yapis juga? Oh, okay. Dekat MacWorks pun boleh tapi ya? Saya ambil Yapis ni lah. Yapis ni dia reliable sikit lah. Okay, so yang PSO pun yang PSO juga eh? Ambil kat yang PSO, so saya ya, PSO pun yang PSO, so saya copy ni, you boleh cuba download lah. Letak dekat ni GA. Jadi bagi kebebasan untuk awak. So, yang penting kita solve economic dispatch. So, you nak pakai, first memang you kena pakai GA lah. Sebab kita kena belajar GA kan. Sama ada you nak compare binary GA dengan continuous GA ataupun you nak compare GA dengan PSO. PSO yang Yapis jugalah. PSO tadi mana? Cuma PSO tu dia dah solvekan dalam ni you punya assignment. So assignment saya akan tambah lah. Saya tunjuk 6 generator, so you kena buat 15 kot. Tukar data je. Okay. So saya tunjuk 6 generator. So yang piece tadi ni binary, satu lagi yang PSO. PSO yang PSO tu dia terus soft economic dispatch dia dekat application bawah sekali kot sebelah atas ni economic dispatch. Okay, saya paste, you boleh cuba download dua-dua ni. So sekarang ni kita nak macam tu tadi kan, PSO ni dah soft economic dispatch. So sekarang ni GA tak ada, GA tunjuk general soft ni lah function dia nama sphere. Kan ni kalau you run GA, walaupun saya nama dia GA di sekolah saya run pun, saya change folder, so dia akan run. So saya pilih nak pilih apa, so pilih unit wheel lah contoh. So ni in terms of
kita social. So ni convert macam ni tak cantik lah sebenarnya ni, tapi itulah ini yang dia dapat. So tapi sekarang ni kita nak buat dia compare dengan, katalah nak compare dengan PSO. So sekarang saya guna GA. So saya nak buat PSO ni dah solve Econ Dispatch. GA yang ni tak, GA ni pakai sphere function tadi. So apa yang saya buat, saya copy saja problem definition ni. Sebab dia dibuat oleh orang yang sama. Okay, Mustafa Kalami Harris ni, dia juga buat. So cara program ni sama. So cuma sekarang ni tips and trick macam mana you nak guna. Okay, so benda ni sebenarnya, kalau you faham yang ni, you boleh buat semua algoritma yang ada ni, you boleh solve Econ Dispatch. Katalah you nak dapat extra markah. Saya tak ada masalah nak bagi markah extra. Katalah you punya assignment 15, you boleh dapat 17/15. No problem. Kalau you buat, you impress me lah. Okay, saya dulu pernah belajar dengan, kalau you ingat, kalau you apa student UMP, dia ingat lah. Ataupun student UTM. Cik Nik, Nik Muhammad Kamil. Saya pun ikut UU. Dia mengajar saya tiga subjek masuk undergrad. Dia mengajar saya microprocessor. Dia mengajar saya microcontroller. Dia mengajar saya apa ni, empat kot. Yang belajar chart tu saya tak ingat apa nama ni. Communication dia juga. Pada masa microcontroller, subjek microprocessor dengan microcontroller sama, lebih kurang. Sebab microprocessor kita orang belajar 68CC8000. Motorola. Dia yang itu sebab dia microprocessor, dia kena ada apa ni, kena ada extra peripheral device dan sebagainya, dia kena ada RAM dan sebagainya kan. And then bila masuk final year dia ajar microcontroller. Microcontroller kita orang masa tu belajar 6811. Motorola juga. So masa microprocessor tak sempat buat projek. So sebab satu lagi kita orang duduk Kuantan. Kita orang tak dah sekudai semua buat projek. So dia kata kita orang ketinggalan lah. And then bila pergi ke Skudai, kena buat projek. Projek guna microcontroller. Sebab oleh kerana dia dah mengajar microprocessor, sebab yang itu belajar assembly language. Dia bukan belajar high level assembly language. So move, dot, apa ni. Saya tak ingat lah, lama dia belajar dulu. So dia belajar dalam apa ni, microprocessor atau microcontroller tu punya assembly language. So bila dia bagi projek, maknanya sudah kena buat projek, cari sendiri tajuk. So saya masuk nak buat traffic light. Tapi saya tak jadi langsung. So kawan saya dia buat projek apa, hebat agak projek dia buat. So dia dapat projek tu, katalah projek tu 20%, dia dapat 30/20 untuk cover test final sebagainya. Kawan saya tu dapat A lah. Sebab dia kata very good project. Macam tu lah. So kalau you boleh impress me, saya tak ada masalah nak bagi lebih daripada sepatutnya. Okay, so ni saya tunjuk. Sekarang ni kita nak ambil PSO, Ctrl C. Kita masuk dekat yang ini. You boleh override atau you boleh comment. Saya biasanya saya tak override, saya comment tadi. So this one kita punya function problem kita. Ini ialah yang asal ID apa dia GA. Okay, so tak ada error. So cuma saya tak nak kacau program dia, saya tukar nama GA ID. So yang lain semua sama, max saturation 1000, number population, probability of crossover, number of offspring, probability of ni apa, extra range ni dia punya dah tambahan lah. And then ada mutation percentage sebagainya. Ni nak pilih konsep nak guna apa ni, nak guna roulette wheel ke, nak guna tournament ke, nak guna random ke, boleh. So yang ni untuk you punya assignment, you boleh pakai untuk analisis. Ada banyak lagi. So yeah, and then initialization ni kita tak kacau pun. Ini cara program dia, kita tak kacau pun. Apa yang kita nak buat, kita punya function ni kita nak ikut yang PSO lah, sebab PSO dah solve Econ Dispatch. Apa yang ada dekat PSO lagi, you buka dekat folder PSO, ada model calculation. Model calculation ni you kena letak dalam satu folder dalam GA. Folder GA ni kan. So you kena save as. Ni sekarang dalam PSO, you kena tukar dia dalam genetic algorithm, kita buat dekat recorder kan, recorder. So you kena letak dalam sama, you save. Sebenarnya yang ini sekarang ni, kalau you tengok directory, dia ada pada sama dalam recorder punya generator. So you tengok sama
dalam GA ni punya kan. So sama. Apa lagi yang ada dekat PSO? Ialah folder dia, dia ada my course dengan create model kan. So samalah, you copy lah semua ni. You buka. Tadi pass tak payah buat kan, sebab pass main dengan, bermain-main dengan pass apa ni, nak sama you boleh buka, tak masalah. So you boleh copy ataupun you buka and you save as sama je. So katalah saya buka my course, ni cari kira course. Oh, pass kat sini. So maknanya kena kira juga. Pass ada kat sini. So you kena copy jugalah. Yang ini masuk dekat detik algorithm dia coded my course. So senang cerita, you copy semualah. Pass pun kena, my course dah. Okay, copy, masuk dekat mana nak ingat tadi, GA, clear code, paste, tak boleh, buka record, pass solution, yalah, and then create model. So everything lah. So model calculation, my course. My course dah tadi kan. GA. So pass solution, you save. Dalam. Save dalam folder yang sama. So link algorithms, you coded. Okay, so semua dah masuk sini. Cuba run. Boleh tak? Tadi kita run untuk function yang spear ni tak ada error kan? So kalau tak ada error, dia betul lah. Kalau ada error, kita, so kita pakai rugged wheel. So tak ada error. Seribu iteration. Okay, ini guna rugged wheel 15708. Lebih banyak kali lah, 15708. Nampak tak? So saya dah solve guna 16 generator. So kalau saya minta you punya assignment 6 dan juga 15, buat lah. Sebab saya dah tunjuk contoh untuk 6. Nampak tak? You tukar kat mana? You tukar dekat problem definition saja. Okay. Cuma result dia memang varies. Yang ini 15708. Kalau kita run PSO. Bila you run PSO, you change folder. Saya tak suka add to pass, saya suka change folder. Sebab kadang-kadang bila you add to pass, dia akan run yang lama, dia tak run yang baru. So, saya change folder. Ha, memang of course, apa ni, PSO lagi okey lah daripada GA. 15,700. Jadi 308 kan. Tapi since kita belajar GA, so GA kena buat lah. PSO ni untuk you compare. Ataupun you nak compare dengan ni GA ELD untuk apa ni, continuous, you nak compare dengan binary, boleh? Biasa continuous akan okay. Boleh tak? Boleh dapat tak kelas? Ada yang nak cuba? Kalau dah cuba, you boleh, saya boleh pinpoint terus mana yang you kena buat. Betul, yang save file tu kalau copy boleh. Paste masuk dalam folder tu boleh kan? Saya sebab nak, saya sebab saya suka macam tu lah, sebab saya bila buka saya tengok program tu and then saya save. Kalau copy paste tak nampak program tu. Kadang-kadang saja je saya, kadang ada saya tertinggal satu kan. Katalah saya tak save pass solution ni, tiba-tiba saya run. Cuma yang ini kita tengok lah, yang ini dia dah consider prohibited zone. Boleh kalau you nak buat. Tapi kalau kita nak buat pun tak apa. Tengoklah. Sebab saya akan bagi maknanya data tu cari sendiri lah. 6, 15.
Okay, 6 dengan 15. So 15 untuk assignment lah. Senang cerita gini lah, you repeat, assignment you ialah repeat balik lah result saya ni. Tapi yang dapat result lebih kurang saya, dia dapat extra marks lah. Yang ini, tengok lah. Yang ini MFO, ni MFO lah. Ni MFA, saya punya algorithm, bukan algorithm yang saya modify. Ni BSA, ni back, tengok BSA ni punya backtracking gitu kot. Ni PSO. Ni GA. Ni KGA ni saya tak ingat pun ni. So nak cerita you repeat balik apa yang saya buat ni lah dalam paper ni. You type ni nama saya dan juga economic dispatch. Ni antaranya lah. Ini saya buat guna most plain. Sama cara buat report macam biasa. Sama introduction. Introduction ni lebih kepada you punya literature review lah. Review apa yang orang dah buat. Kalau boleh pinpoint terus gap dia. Tapi biasa untuk paper tak ada. Untuk assignment kalau boleh pinpoint lah. Orang ni buat gini tapi masalahnya dia tak, dia pun di problem in term of very long computation time. Macam tu lah contoh. Itu menunjukkan you dah baca paper orang tu. And then economic dispatch. Ni formulation simple. Formulation lah A. Ah, tu lah kena be careful lah. Kadang dia buat A plus B I plus C pi square. So yang ni kadang dia interchange lah. Apa ni dia punya objektif untuk minimize the cost function. And then ni equality constraint. Yang mana equality constraint ni depend juga pada loss. Loss guna B loss coefficient. Yang mana B loss coefficient calculation ni ada dekat program. My cost bukan model calculation. Ni cara dia tulis lah. Nampak tak? Bila scope calculation kira loss. And then ni ialah inequality constraint. Mesti fulfill the minimum dengan maximum. Yang ni extra lah. Yang ni dia pakai dalam YAPIS ni dia dah solve dah sebenarnya. Sebab kalau tengok data dia, dia dah cover untuk ni. UR dengan DR ni ialah upper limit dan lower limit, RAM lag limits. UR, DR buat. Sebenarnya program yang YAPI buat ni very powerful, dia boleh pakai je untuk solve untuk economic dispatch. Dia dah cater untuk RAM lag limits dan juga dia dah cater untuk prohibited zone. Maknanya result awak ni tak akan violate prohibited zone. Ni PZ ni prohibited zone ada banyak. Ada dua, sini ada dua. 210 dengan 240, 350 dengan 380. Contoh tengok paper saya. Result ada prohibited zone. Biasa kita akan tengok result prohibited zone tu dia violate tak? Dia tak ada sini. Sebab data tak ada kot. Ni data saja. Ni result saja. Biasanya saya buat buat ni saya buat compare dengan banyak algorithm. Biasa saya akan buat dia punya constraint supaya kita punya result ni tunjuk kita tak violate dia punya constraint. Okay. So kat sini prohibited zone ni ada dua lah contoh. Value kan. Maknanya result awak kira tak sepatutnya jatuh pada prohibited zone. Itu masuk prohibited zone. So 6 generator ni ada dua tempat. Sini dengan sini, sini dengan sini. So ni ada dua lah, 210 dengan 240. Katalah you kira-kira dapat 230. So result tu tak violate lah sebab result tu violate sebab dia berada di antara prohibited zone. Kena tengok lah. Contoh 350, 380. Tiba-tiba you kira dapat 370. Maknanya algoritma tu kira dapat 370. Sepatut dia tak akan pakai value yang ini. Dia akan pakai value biasanya, dia akan pakai value yang bila violate, dia akan pakai value yang terdekat. Ini, dia pakai ni. Contoh, katalah dia dapat 370 kan. 370 dia akan tolak bagi dua, mana yang paling dekat. So dia dekat dengan 380 kan. So dia akan pilih 380. Itu maksud dia. Biasanya orang akan buat macam tu. And then B ni plan num L ni maknanya number of element lah, ada 6 lah. So ada 6 kan. Dia refer pada alpha. So alpha lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kalau 15, dia masuk data 15 lah. Boleh tak? So B loss pun sama juga. And then ni parameter untuk loss coefficient. Loss coefficient. So itu cara. Nampak tak? Saya buat directly, saya just copy pada saya punya model, masuk dalam
GAELD ni. So, sebab dia dah buat, orang yang sama juga Mustafa Kalami Harris ni, dia dah buat untuk Economic Dispatch. Since kita pun belajar Economic Dispatch, tapi kita belajar Economic Dispatch, so guna GA. GA dia just propose general solution. So dia boleh buat lah. Yang ni untuk guna dia guna real coded RCGA. Kalau binary, dia boleh cuba. Katalah dia nak punya paper ni, nak compare antara binary dengan real coded, boleh. Saya bagi kebebasan. Kalau refer, katalah you dapat result kurang lagi daripada saya, better lah, boleh publish. Biasa biasa memang range yang ni je, tak lebih je. Ni paper MFO. Kalau paper Banaka saya, Banaka saya buat dekat Economic Emission Load Dispatch. Lain sikit lah. Mana? Dekat Plus Glut. Ini saya buat emission. Banaka sini algoritma saya buat lah. Saya propose dengan team. Ini saya pakai 3 unit, 10 unit, 40 unit. So ada 3 cost case system lah. Sama, cuma beza dia yang ni saya consider emission. 3 generator, saya compare. So cost, ini sebenarnya cost dengan emission ni dia contradict each other lah. That's why biasa orang buat multi objective. Tapi biasa orang yang tak suka multi objective macam saya, saya buat dipanggil weighted results. Maksudnya jadi daripada double objective ni, daripada multi objective, kita jadikan dia single objective. Pakai yang ni lah. So daripada multi objective sebab kalau multi objective apa, Economic and Emission Load Dispatch ni, dia contradict each other. Katalah you plot cost versus emission, dia akan dapat graph macam ni lah. Maksudnya bila you minimizekan emission, cost akan jadi tinggi. Kalau you minimizekan cost, emission akan jadi tinggi. So itu biasa dipanggil multi objective. So kalau multi objective, dia dipanggil Pareto. Dia akan plot Pareto front optimal ni, so dia akan cari yang mana result okey lah. Saya tak suka benda tu, saya tak. Sebab saya suka ni. So tapi bila you buat dia sebagai, jadikan dia sebagai single objective, so dia guna weighted lah. Dia ada penalty factor, ni ratio. So at the end of the day, you akan dapat single objective. So nama lain lah. So this one is extension of economic dispatch. Okay, inilah gang and power system, dia sebab macam inilah. So dia ada economic dispatch. Bila ada economic dispatch, kita ikut pula with the practical results. Ada prohibited zone. And then ada lagi extra. Biasanya ada, ni. Kita panggil dia ada, inilah macam saya katakan sebelum ni, kita punya cost, kalau cost function tu, bila you plot, kan, ni cost, ni P kan. So dia bentuk quadratic. So that's why dapat alpha I plus beta I P I plus gamma I P I square. Tapi bila ada ram rate limits dan juga ni buff loading effects, sebab dalam power system kita ada buff. Buka tutup kan. So you punya, bila you plot tu dia dalam bentuk macam ni. So ini ada tambahan sign something. So dia ada sign function. Kat sini. A, B, C. Kan A, depend lah kadang-kadang buat A ni yang single. So sama je, dia kena tengok. A, B, C plus D ni coefficient sign. The E, P, G, I tolak P, I. So dia, ini ialah yang ini, part ni. And then dia absolute kan. So that's why dia dapat kat atas. So ni ya, ini lebih kompleks lah. Maksudnya result awak akan dapat cost lagi, tambah lagi cost. So that's why and then people come to economic emission load dispatch. Tambah lagi emission.
Bila gini, orang pun okay, kita go for multi objektif. Very complex, very susah. Bila macam tu, kita, oh, itu single, dynamic. Dia apa, apa ni, static result. You add particular hour. How about dynamic? Berapa fast you punya algoritma untuk response? So, orang pun buat dynamic economic dispatch. And then orang buat, tambah lagi, dynamic economic emission load dispatch. So, banyak lagi. And then, bila gitu, orang kata, oh, simple sangat. You punya, pakai simple, sama, fuel sama-sama. Kalau multi fuel, tu do. That's why, dia lagi complex, lagi complex, lagi complex. Bila lagi complex, you tak boleh pakai dah lang-lang function semua dalam nota saya, pakai lang-lang function kan. Patah ni, eh bukan ni, nota sebelum ni. Solve economic dispatch. Pakai lang-lang function. Tak boleh lah. Orang dah tak pakai dah. Maksudnya, boleh. Cuma biasanya orang akan pakai algoritma yang ni lah, metaheuristik dan sebagainya. So, that's why dia more complex, more complex. Sebab masing-masing nak cari contribution lah. Bila you buat master atau PhD, you kena ada contribution. So, itu antara salah satu cara, teknik untuk dicari contribution. Oh, orang ni buat gini tapi kita buat gini. Ha, contoh. Orang tu buat, bila dia buat tu, dia buat multi objektif, and then dia buat multi objektif, multi fuel pula. Maknanya, fuel tu bukannya ni. Bukan sekat thermal saja, bukannya. Katalah you pakai diesel lain. Profesional sama, cuma dia multi source. And then, oh, orang kata, okay, sekarang ni dah banyak pakai renewable energy, kita integratekan renewable energy lah, macam ni pula. So, come up macam-macam. So, dia datang macam-macam lah. So, that's why economic dispatch ni, dia jadi makin complex. Sebenarnya, dia the part of OPF. So, that's why kadang-kadang bila orang dah buat apa economic dispatch ni, kita buat OPF terus lah. OPF ni lagi besar. Nama pun optimal power flow. Kita nak solve bukan setakat nak minimize cost, kita nak minimize loss, kita nak minimize voltage deviation, kita nak minimize emission, so ada banyak. So that's why kadang bila my ni saya refer pada, and then kita consider juga untuk others. Contoh yang ni saya buat optimal power flow guna algorithm saya tapi solve ada solar. So ada solar lah contoh. Saya nak buat guna solar. Apa yang buat? So ini saya buat kata peti kuras. Tapi biasa yang ini bila you buat PF, you integrate but you nak calculate very precise, kita kena integrate dengan load flow punya apa ni solution. So that's why dia dah tak pakai dah cara kira guna yang ni. So dia pakai toolbox pula. Kita pakai mat powers untuk dapatkan result yang accurate. Maknanya converge tak power flow tu bila kita buat. So that's why integrate dengan toolbox pula. So dia jadi lagi complex lah. And then yang ni saya buat guna saya punya problem ada solar saja. Boleh vary buat variation. Yang ni saya buat guna wind solar small hydro. Guna algoritma yang saya buat. So ada wind, ada solar, ada. Yang ni saya buat dekat 30 bar dengan 57 bar. Okay, and then bila dah banyak sangat, saya pun saya banyak sangat algoritma saya buat. Apa kata kita buat semua algoritma, kita buat solve problem sama. So yang ni yang saya buat. Eh bukan. Dekat micro system ni. Yang ni boleh, ni open access ni. Boleh buka. Yang ni saya buat everything. Saya buat ada saya ingat 8 kot algorithm. So OPF maknanya atas daripada the main problem lah. Main problem pecah economic dispatch, loss minimization sebagainya. So yang ni saya buat cost minimization, ini ialah log economic dispatch. And then nombor 2 loss minimization, nombor 3 cost dengan loss, cost dengan emission. CEE lah, ni CEE ni. So saya guna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 algoritm. Benchmark yang sama, apa framework yang sama, saya tukar algoritm je. Terus saya buat ada 8 algoritm. So kat sini boleh tengok saya buat grasshopper. Ni meja lili. Ni black widow ni, saya tak tahu. Ni publish sama dengan saya punya banana curve. Dekat engineering application of artificial intelligence. Ni meja lili. Ni N layer ni pun meja lili. Ni PSO yang standard. And then GSA ni, gravitational ni,
Apa saya tak ingat. Adalah NM Muslim, Mijalili, Bang Naka saya. So gravitational saya rasa gas rasa ni je. Luman Mijalili. Cibi lah cibi. So sama konsep dia. Cara tulis sama. Introduction, cerita pasal problem, cerita pasal orang, apa yang orang dah buat. Orang dah buat guna linear programming lama-lama. So dia tengok 86, 89. And then evolutionary pula, orang dah buat GA. And then ada DE. And then DE ada variation. Okay, DE. Nama-nama lain lah. And then second group guna physics base. GSA, ada multiverse, ada lightning search. Okay, and then swarm base, okay, so lah paling glamour. And then grey wolf, and lion, grasshopper, mostly dan sebagainya. And then the human base group, teaching learning base. Ada Jaya algorithm. Yeah, so ini cara tulis lah. Simple. Ini, but ada certain general dia tak suka introduction panjang-panjang. Jadi general dia suka you buat macam literature review lah. Highlight, gap dan sebagainya. Okay. Yang ni, that's why saya kata paper ni saya buat untuk semua algorithm. Problem yang sama, ada tiga objektif. Objektif yang pertama, cost generation. From dispatch. Consider valve loading effect. Valve loading effect. Tapi saya consider dengan renewable energy. Ada solar dengan wind. Ni wind, ni solar. So bila wind dengan solar ni dia compact sikit sebab dia ada, dia ada penalty cost. Dia ada apa ni, certain-certain value tu dia, dia tak boleh meet. So dia kena ada penalty, dia ada reserve cost, coefficient dan sebagainya lah. Sebab dia renewable kan. So kadang-kadang angin kuat, lebih lah pulak. Kadang-kadang angin tak ada. Sama juga dengan solar. Dia ada waktu-waktu dia kan. So bila cost, consider lah. Ada apa ni, kita punya direct cost, ada penalty and then reserve cost. So ni complex lah. Dan nombor dua, nak cari minimization of power loss. Ini guna log flow lah. And then nak cari cost dengan emission. Itu ada constraint. Ni everything is constraint. Ni cara tulis lah. And then materialistic saya define secara brief setiap algoritma. So paper ni panjang 15 pages double column. Ini sebenarnya boleh jadi satu thesis lah sebenarnya. Ni masa PKP ya ni, tak ada kerja nak buat, buat paper lah. Okay, ni ada black video. So just secara general lah. So ada gambar, saya tak gambar site. Ni grasshopper, ni moss flame. Ha, ni algoritma saya. Ni secara general flow. So saya expect you punya report nanti akan ada flowchart, akan ada introduction. Semua macam lah, ada figure, ada tables and analysis. So analysis, ni data, ni control variable macam ni lah. Basically publish, ni control variables, lower limit, upper limit. And then ni parameter setting. So setiap algoritma ada parameter setting. So apa dia ni parameter dia. So LO ni banyak sangat parameter. So saya, that's why saya malam nak tulis. So refer je dekat citation ni. Then saya plot wind speed punya distribution, solar irradiance, so available power untuk solar. So yang ni test dekat 30 bus lah. Then saya plot analysis. Ni saya guna plot, box plot. Okay, yang ni maknanya result gua ni memang out lah. Okay, ni discuss. Discussion ni result obtain. So saya dapat bit. Walaupun sikit kan, ni per hour lah. Ni cost, ni loss. And then statistical lah sebab saya run 30 kali. Every algorithm saya run 30 kali. So bayangkan lah 30 kali
saya ada 8 algoritm. Saya biar je komputer ni jalan lah. So saya buat program general, so run semua serentak. So, biar dia jalan. Satu hari juga nak run so. Untuk satu objective function. Nah ni cara PhD works lah. Biasa PhD memang gini lah. You run macam tadi. Tu beza je antara bila you buat research power system dengan power tonic. Power tonic you play around with the hardware kan. So bila power system, you run you tinggal. Ada juga macam kawan saya cerita dulu, dia buat run, balik rumah, besok tengok result. Ah tak okey, tukar variable, tukar parameter. Run lagi, besok datang tengok result. Dia punya, sebab PhD ni sebenarnya dia kerja keras. Dia bukannya sebagai punya orang bijak apa, bukannya untuk orang bijak, dia untuk orang rajin sebenarnya PhD ni. Kalau rajin, walaupun dia tak berapa bijak, you, bila you, macam orang kata lah, belakang parang apa asah pun akan ditumpul kan. Apa, asah pun dia boleh tumpul jadi tajam. Boleh berjaya. Tapi kalau dia bijak, malah tak jadi juga. So, itulah. PhD works memang macam tu. So saya rasa saya dalam 3 hari juga saya dalam benda ni. Ada 8 algorithm, ada 3 objective function. Saya dah banyak, sebenarnya ada 5. Cuma saya pecah-pecahkan. So result ni untuk paper ni, result ni untuk paper ni, result ni untuk paper ni. So banyak lah paper dapat. So that's why itu cara strategi untuk tulis paper bila you nak PhD nanti sebab number of publication is counted. Biasa kalau you nak buat PhD, benda yang penting sekali ialah kita tengok you kena tengok requirement nak grad. UMP insyaAllah okay. Taklah susah, maknanya boleh buat lah. Biasanya saya rasa satu journal kot, satu journal Scopus. Kalau you dapat ISI, bonus. Practically speaking, masa saya buat PhD pun saya publish 20 lebih kot. Okay, 20. Conference yang paling banyak, conference dalam belas-belas, journal 7-8. Taikip yang publish. Result ke laut pun saya publish juga. Itu initial result kita. Publish. Supaya dapat. Satu dapat confidence level untuk writing. Bila you submit journal, you dapat feedback. So you dah dapat tahu dah orang ni feedback. But because you submit journal, apa journal yang apa ni, yang power-power ni bila you submit. Dia punya, yang review tu paper Profesor Madia semua. So dia akan bagi feedback pada you. So you boleh nampak apa masalah you punya. Walaupun paper tu reject. Saya pernah dapat satu paper. Saya buat satu paper, saya submit. Masa tu tak tahu, baru pagi kursus, boleh pagi kursus. Saya submit IEEE transaction on power system, in power system. Dia bagi 7 reviewer. 7 condemn, tak ingat ni. Macam saya ni buruk sangat. Lebih kurang sebulan lebih saya down. Teruk lah. Lepas tu saya pun tak apalah, kita betulkan lah. So every comment saya address, betulkan. Saya hantar satu jurnal tu ada impact. Saya hantar, tak ada correction. Accepted. So daripada kena teruk dekat, memanglah dia high impact kan. So saya hantar jurnal yang lower sikit, at least Scopus. Maksud SI lah, SI. Ada impact, walaupun tak tinggi, accepted. So sebab semua view ataupun semua improvement yang diaddress oleh apa ni reviewer tu saya dah buat dah. So bila reviewer yang baru jurnal tu baca, oh bagus paper ni. So tak ada so accepted without correction. Tu cara dia lah. So keep on publish. So tu cara, itu antara tips kalau nak buat PhD, jangan takut nak menulis. Ada orang sebenarnya dia bila menulis tu dia tak pakai belakang lagi. Jangan. Saya menulis daripada awal lagi. Kalau you tengok mana-mana bidang pun, better menulis. Kalau you refer Ustaz Zaharuddin lah. Ustaz Zaharuddin Abdul Rahman, kalau you kenal lah Zuzah. Dia pakar perbankan Islam kan. Kan dia share. Dia share dalam apa ni, dia punya blog dan juga dia punya website. Dia dah menulis sebelum dia buat PhD, masa dia buat master PhD tu, dia dah menulis formal dan informal berpuluh beratus dah. So dia ada buku banyak dah. So bila gitu dia dah biasa menulis. Maknanya bila dah biasa menulis, kita dah biasa membaca. Itu yang menyebabkan dia boleh. Dia grad sampai 3 tahun pun. 3 tahun pun sebab Viva tu lambat. Macam tu lah. So ini tips kepada siapa yang nak buat PhD dah. Okay ni, and then conclusion. Reference kena yang recent lah. So ni memang yang lama-lama still ada. Cuma kena ada yang baru ni 2020. 2020, 2019. Sebab di paper ni publish 2021. Okay, tu contoh you punya assignment. Saya tak expect you buat macam ni. Cuma maknanya
daripada apa yang you run. Saya tunjuk cara program. Saya tunjuk cara program apa ni, soft economy dispatch untuk 6 generator guna GAELD dan juga guna PSO. So at least dua ni you boleh cuba dapat results. Bukan sekali run lah, sebab ini optimization kena run banyak kali. Run lah dalam, kalau you malah dapat 30 kali, buat ada 5 kali. Tapi bila 5 kali statistical tu macam tak berapa strong. Biasa at least 10 kali lah. 10 kali you dapat average berapa, the best and then the worst results. Then you boleh plot, box plot ke, you boleh plot. So every result tu you save lah. Biasa every results saya save dalam dalam Excel lah. Setiap kali run. Bila run 10 kali tu kita ambil average ke kita ambil the best one? Setiap kali tu you run tu you record. And then you analyze lah. The best, the average, the worst. Lepas tu yang the best tu you plot results. Faham tak? Contoh lah, contoh je. Plot yang best je lah. Best lah. Saya tunjuk contoh lah. Ni data saya memang messy lah. Tapi ni cara yang saya buat lah. Sebab saya kadang bila saya buat something, saya akan refer to jenis mana yang saya nak publish. Contoh, ni contoh lah. Ni contoh saya punya cara saya buat. Katalah saya nak nak publish jurnal contoh energy. So ni result saya ni. Kadang tu saya kata kadang messy. Ni result saya. Save, everything save. Jangan semua result saya save. Ni contoh loss kan. Ni contoh kan loss. Saya run 30 kali. Ni algorithm Goa. Saya run 30 kali sebab Goa ni start dengan kosong dia punya algorithm ni. So ni 30 kali run, ni iteration ni. Ni bagi iteration. Iteration saya rasa 300 kot. 300 kot. So saya dapat minimum berapa, maximum berapa, minimum average berapa, standard deviation berapa. Nampak tak? So saya save kat sini. Memang kot misi lah. Yang hijau ni the best result lah. Ni ni BW, ni Black Widow. Saya run 30 kali juga. Biasa kita run 30 kali, kita tahu dia punya ni result untuk saya plot. Ni result bus tu. Result generator ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ada 11 parameter. So kalau you economy dispatch, kalau 6 ada 6 lah. Maknanya you kena keep result, kalau you run tadi kan. You kena keep result yang ini. Ni the plot ni. Ni the plot kan. So you kena save result dia lah. Result dia dekat GAELD tadi kan. Number string, best cost dia plot setiap satu kan tu lah. So you kena save so ni log best cost. Ni best cost ni kalau you save, you paste kat sini. Ni result berapa ribu dia, 1000 kan iteration. So ni setiap kali iteration lah dia save. Ataupun you save, you tengok kat sini je. Dekat workspace ni, dia lah best cost. Double click. Best cost ni, saya akan copy, saya akan masuk dalam Excel. Ni baru satu run. Satu kali kedua run berapa? Biasa kadang-kadang saya buat loop. Saya malas nak ni, saya buat loop. Saya save dalam sebagai nama lah. Ni buat ni baru kan. Kalau yang saya tulis sebelum ni, saya akan sebagai nama. Biasa saya run 30 kali. Itu memang by default saya akan run 30 kali lah. Contoh saya buat demo OPS kan. Ini contoh kalau main file. Ini contoh. So runs parameter, nak save parameter. Maksudnya save results. Kalau economy dispatch tu generator saya ada 6 kan. So saya bagi, saya buat satu, create satu matrix run param yang ni kebetulan dia adalah 30 kali run, ni 24 dia punya variable yang saya nak simpan. Ini 30 kali run, ini 30 kali iteration. So saya run lah, run 31 kali, 30 kali lah ni. So setiap algoritma akan run 30 kali. So ni banyak algoritma ni ada berapa ni? Ni ada BMO, UWA, WA. So banyak ni. So GSA. So ini lah saya run 30 kali, simpan results dalam Excel. So saya akan save result iteration dia. Setiap iteration dan saya akan save result
kalau you punya problem economic spec kan, dia punya generator lah. G1, G2, G3, G4, G5, G6. Contoh 6. And then saya buat GWO. Tu cara saya lah. Quite messy lah, tapi bila ni and then saya ada buat satu ni loss, ni ikut objective function. And then ni nak buat box plot, ini nak buat table, ni table untuk saya publish dalam saya punya paper. Ni table loss, table CE. And then sometimes kena plot load, but dalam power system bukan setakat objective function je kita kena ni, kita nak kena fulfill kita punya dependent variable nama dia. Biasanya yang itu depend pada, tak apalah, yang itu untuk OPF lah. So save lah, save everything. And then you kena, baru you boleh buat paper, you boleh rangka lah. Rangka untuk buat paper tu, untuk buat assignment. Macam saya kata tadi lah, general gitulah. Ada abstract, introduction, mathematical expression, curve dispatch, algorithm mana yang pakai, and then result discussion, and then reference. Okay, boleh tak? So yang ni saya buat 30 kali. So saya taklah run. So saya dapat result everything. So saya copy je. So run parap ni ada 30 kali 24 masuk dalam Excel. Macam tu lah. Ni saya practice apa yang saya buat. Okay. Ada soalan lain? Boleh cuba. So saya akan bagi assignment 2 lah. Okay, saya dah tunjuk untuk 6 generator you cuba buat 15. So 6 kena buat juga, 15 kena buat juga. Boleh? Kalau tak sempat buat 6 je lah. Up to you lah. Itulah, siapa satu buat lebih, saya bagi makan lebih lah. Kalam tak jadi. Kalam tak jadi. Saya tak buat lagi assignment. Tapi saya dah submit kan assignment dalam turn in ni. Saya bagi turn in kan. Dah doktor yang assignment satu. Turn in kan. Tapi saya tak apalah. Kena extend ni. Apa yang ni? Ya, sama satu ni kan. Okay, tak ada siapa-siapa yang buat lagi. Sama satu tu dalam group pun ada juga, group WhatsApp. Ya. Okay, saya akan create. Tak apalah, sebab kalam ni kadang dia untuk untuk report saya kena buat, sebab untuk bagi dia blended, tak apalah. You boleh refer pada kalam ataupun nanti saya akan update kalam dan you boleh submit dekat kalam dan juga kalam tak submit tak apa pun. Submit. Kena kat kalam sebab kalam dia kena ada feedback daripada student. Kat sini submit sebab nak check you punya similarity result lah. Make sure similarity result tu tak merah lah, tak kuning, kalau boleh hijau. Ni dah membeli kan, ni. Oh ni sudah saya. Sudah master by course, by research. Contoh ni student. Kalau boleh, sebab saya tunjuk saya punya rubrik lah. Sebab saya menandai punya ni assignment guna rubrik. Sebenarnya ni budak-budak undergrad. So ni kosong ni dia tak show okay sebab kadang-kadang sudah ni dia paste gambar. Bila gambar dia tak detect lah perkataan tu. Contoh projek. Ini projek kan, so boleh dapat 36%. Kalau boleh, sebab you boleh resubmit. That's why you kena submit awal. So, but you boleh study, you boleh cari cara you nak minimaskan you punya similarity index ni. Sebab ni merah 36%. 36% jadi kuning kan. So, dia akan tunjuk mana yang you perlu
kalau you decreasekan yang ni pun patut dah banyak ah. So rubrik saya, saya tunjuk rubrik pemakan simple je. Sebab ni untuk you punya long life ni kan. So introduction 20%. Paragraph content 40%. Example, contoh you punya example ataupun you punya development of you punya ni 5%. Conclusion 5%. And then satu lagi similarity index lah. Banyak agak 30%. So kalau you merah, you akan hilang separuh lah. Hijau, you akan dapat full lah. Okay, ni saya punya rubik. Okay, dulu saya pakai macam ni. So, frankly speaking, kalau you buat okay, you dapat hijau 80% tu memang normal lah. Maknanya dia dapat 80%. Kalau kuning, cuba hantar lagi. Cuba buat lagi, betulkan dapat hijau. But kalau ni, drop banyak ni. Katalah kalau you dapat hijau, you dapat 80. Bila you kuning je, drop tu satu 50%, apa 30% kan. Ataupun you boleh drop sampai 60 lebih. So that's why you nak train you punya writing lah. Okay lah. Ni contoh ni student ni lah. Student undergrad. Entahlah ni project. Okay, ada soalan? Oh doktor, apa untuk run MATLAB tadi tu? Yep. Kena ada toolbox apa doktor dalam MATLAB? Tak ada toolbox. Tak boleh. Patut ada masalah sebab kita bukan di okay, kalau you saya tunjuk tadi, kalau you pakai yang tadi tu ada GA Optim Set tu, yang itu you kena ada toolbox GA. Saya tak sure macam mana nak buka sekarang. Apps kot. Dia ada toolbox. Dia ada embedded toolbox. Saya tak pernah, sebab saya tak pernah explore macam tu. Tu yang saya biasa tak pakai. Bukan. Dia panggil app sekarang ni. Dulu toolbox. Ini cara. Dia kena ada, okay. Dia ada beberapa optimization yang you, toolbox you kena ada. You kena ada optimization toolbox, you kena ada GA toolbox. Tapi kalau you pakai yang free punya, yang university mungkin ada limitation lah. Kalau you pakai pirate pun tak ada limitation lah. Banyak dah orang buat lah ni. Kena rajin explore lah sebab dia keep on updating. That's why dia makin, sebab dia apa ni, enterprise punya ni kan. So ni kan machine learning, dia ada deep learning, regression. Okay, ni simple. Ni maths ni optimization, dia kena ada optimization toolbox. Tak sebab saya lah, saya buat ni pun dah lama dah ni. Saya ini maknanya toolbox yang agak quite recent. Saya dulu pakai M5 je. So certain toolbox tu saya tak perlu. Tapi kalau you pakai yang Yapis ni, you buat suppose boleh run terus. Sebab dia just pakai coding from Mac M5 je. Dia tak pakai toolbox optimization. Kalau yang GA tadi kan ada optim set tadi kan. GA benda ni. GA Optim Set ni. Ni toolbox. Ni toolbox dah embedded dalam ni. Kalau you tak ada toolbox GA, bila you pakai GA Optim Set ni dia akan error lah. Tapi kalau you pakai yang Yapis tadi tak ada masalah. Sebab Yapis tu dia create dia create dia punya function sendiri. Dia create dia punya apa ni, initialization sendiri, dia create, dia buat roulette wheel sendiri, dia buat apa ni, mutation sendiri, crossover sendiri. So kat sini semua dia dah program embedded dalam tu. Kalau you pakai yang GA Optim Set tadi, sebab dia dalam tu dia dah ada toolbox dia, ada dia punya function dia. So dia pakai apa ni semua. So that's why saya tak gemar guna ni. Sama juga macam ANN, saya tak pakai ANN tool. Saya pakai program from M5 je. Sama juga kalau you tak ada toolbox ANN, you tak boleh run ANN ataupun deep learning lah, sekarang dipanggil deep learning lah.
Boleh tak? Ada error ke you run? First kali kalau you dapat apa algorithm ataupun MATLAB code, you try run, sepatutnya tak ada error. Sepatutnya. Kalau ada error, biasanya you boleh feedback balik pada yang orang share tu lah. Sebab saya pernah buat, saya pernah cuba buat ada satu algorithm baru juga tahun 2019. Nama dia Bro. Apa ni? Battle Royale. Ingat Battle Royale? Nak tengok cerita Battle Royale tak? Jepun. Cerita bunuh-bunuh lah. Battle Royale kan. Cerita Battle Royale tu dia buat algorithm. Dia buat algorithm daripada Battle Royale tu. Saya run guna dua komputer. Saya pakai komputer. Satu komputer ni lah. Satu lagi saya pakai komputer lama saya. MATLAB berapa lah saya tak ingat. Bila saya run yang Battle Royale, apa Battle Royale algorithm tu guna. Nanti kot ni orang ni. Guna MATLAB, pakai komputer lama tu, MATLAB di 12 kot. Error. Saya pun feedback pada dia. Bila saya feedback pada dia, dia kata error lah. Dia pun pelik. Dia kata, patut tak ada error. Saya pernah email dia kot. Saya punya message. Tambah. Saya pernah mesej dia tak silap. Saya kata ada error. Dia kata tak ada error. Saya kata ada error. Tak ada error. Saya pun lalas saya cuba run kat sini. Oh tak ada error kat sini. Itu maksud dia. Dekat. Saya tak follow dia ni. 30 dah. Kena ramai orang follow. Ini point. Mana? Message kat. Kat email kot. So depend boleh make that kot. So bila saya run balik, oh okay, tak ada masalah. So saya pun ada buat guna Battle Royale. Battle Royale. Cuma bila saya run, saya gini, bila algorithm baru keluar, saya ambil algorithm tu, saya test dekat Chrome Dispatch. Kalau boleh beat algorithm yang sedia ada, saya pakai. Saya akan explore lah, start study. Kalau tak boleh beat, saya malah lah. Saya just tengok je. Ni ada banyak ni algoritma ni kuda. Banyak lah orang buat ni, biasa algoritma baru ni saya buat untuk undergrad lah PSN. Battle Royale. So ni lah Battle Royale. Ni paper dia. Ni function dia. Ni cara dia program macam cara media lili. Macam cara apa ni, GWO semua. Sebab dia akan ada function. Biasanya dia akan ada function lah. So main function, ni function. Sama macam media lili. And then kalau you run ni algorithm yang sebenar dia, ni yang bro function. So dia based on based on game, bukan game, movie tu lah. Movie dan buat game kan, sebab saya. So saya movie dan juga game. Battle MATLAB Bro 1, 3, Bro. Bro. Ini dia apa dia. Battle Royale. Laju kot ni, 31, 4, 2 ni. Okay, ni Battle Royale. Dia tunjuk sini game lah. Battle Royale Optimizer, game lah, game strategy. Tapi based on saya rasa, Japanese film Battle Royale, dia bunuh tu. Kat satu pulau. So dia inspired by that one. Dia develop algorithm. Okay, betul lah. So ini cara orang punya ni lah. Banyak lagi, ada banyak algorithm. In fact, orang ambil macam-macam lah. So that's why saya pun sekarang ni dalam proses nak develop algorithm baru. Nama algorithm saya EMA. Evolutionary Mating Algorithm. Tengah bekerjasama dengan media ini lah. Project.
terlalu banyak. Ini horse, tadi saya tunjuk ada horse kan? Kuda. Jadi ada kuda. White horse optimizer. Okay. And then ada juga pasal banyak lah. So macam-macam orang buat sekarang ni. So tinggal kita nak guna, nak explore je lah. Sparrow. Sparrow ni burung lah. Jet Sparrow. Sparrow. Firefly dia ada? Firefly lama dah ada. Firefly daripada... Dah banyak. Ah, Firefly daripada Yang. Ah. Okay, buku Yang tu saya rasa saya share lah yang kuning tu. Firefly. Yang ni Wild Horse. Ni ada orang modified. Modified. Dia modified. Modified algorithm pun boleh satu contribution. Differential evolution ni dibuat modified. Saya dulu cuba lah. Itu saya kata sampai bila kita nak buat lagi dengan orang lain kan. So dekan lah. Dekan kata try buat lagi sendiri lah. So ni marine predator. Konsep sama dia. Kalau tengok ni ada media dulu. Ni ada beradik dia ni. Berdiran. Marine predator ada ni mosling. Lama ni kumbang. Ha, saya punya algorithm baru saya based on kumbang ni. Ni dekan punya idea lah. Ditandai punya idea. Pagi-pagi dia kejut saya. Masa tengah PKP. Tiba-tiba ni saya datang. Tengok algorithm dia ni. Ni based on evolution lah. Ni kalau tengok sini Jepun ni. Banyak Jepun. Tapi dia joint venture dengan apa ni. Komputer ni. Sebab Jepun. Kita punya staff pun ramai grad Jepun kan. So Jepun ni dia memang obses dengan sebab dia ular-ular semua tu macam tak ada sebab dia bangunan tinggi kan. So yang banyak dia dekat ni ialah kumbang. Ha ni kumbang. Pasal kumbang lah ni. So kumbang ni mandible ni dia punya apa ni. Dia punya dia punya badan, struktur badan tu. Kalau male tu dia tough. Tapi dia punya production rate tak banyak. Dan mas apa ni jangka hayat dia pendek. Sebab dia rasa dia tahu bila opponent datang dia rasa dia boleh menang. Tapi tengok mati. Female dia akan lari. So that's why jangka hayat female dia akan panjang. So macam tu lah. So kelebihan ni antara ni kalau jumpa predator. Ni mandible size. So biasanya kalau jumpa male ni dia akan mati. Male predation ni akan mati lah. So dia ada analisis lah. Ni daripada nature lah sambil nature communication. Dia kan bagi saya ni lah. So cuba develop algorithm. Saya pun cuba lah. Cuba-cuba lalas. Benda ni susah nak. Kita nak mimik apa ni. Nature tu memang susah. So biasa kita just ada simplification ataupun kita just assume je lah. So that's why kalau saya punya binoculars pun tak lah. Saya refer everything from binoculars. So saya ambil serta-serta dia punya behavior je. And then ada juga yang guna ni electromagnetism ni. Dia pakai konsep electromagnetic. Ni Husim ni memang biasa pakai Bukeran. And then dia apply dekat bawah sistem. Dia sama dengan bidang saya ni. Ni buat optimum power flow guna ni. Ni guna magnetic lah, magnetic konsep. Sama dia. Kalau tengok papers ni bukan sama. Control variables, state variables. Ni EM. Dia guna konsep electromagnetic dia tak terang detail kot. Saya pun tak biasa tak familiar kan konsep ni. Dan partikel-partikel semua. So ada lagi, banyak lagi. So ni yang setakat ni kebetulan baru ni saya ni. Ni heat base. Heat base ni human base. Macam mana nak pangkat. Dia guna konsep corporate rank hierarchy. Nak lompat-lompat nak pangkat. Cara nak pangkat, cara kerja dalam company. So macam itulah. So orang macam saya kata dia ada banyak. Ni algoritma eh. Ni certain dipanggil human based algorithm. Ada based pada sports. Biasa bola lah. Pada mula-mula. Soccer. Tapi orang dia gini. Bila dia develop algoritm baru, bila dia tak share dia punya coding, orang tak pakai. That's why kadang-kadang soccer ni saya cuba cari tak jumpa. Dia biasa dia buat dalam C ataupun pakai apa ni coding lain. So
So biasanya kalau tengok yang citation tinggi tu biasa dia share coding dia. That's why saya pun share saya coding. So saya, that's why saya citation tinggi sekarang ni. Dah dekat 80 kot orang cite baru setahun. Tahun dua lah. So contoh ni ada banyak gini. Ni cara nak deer hunting. Ni team game algorithm. And then football game algorithm. Ni dia nak, kalau yang US tu dia panggil soccer game. Maksudnya dia benda US lah, dia tak panggil football. Football game, ada World Cup, soccer league, ni SCL, SLC. And then ada league championship, ada apa volleyball mana ada. Ni colonize, social, banyak ah. Ni rich and poor. So ada beribu-ribu algorithm. Ni ada politik, politik base, macam mana nak menang politik. Macam mana political, tu kata boleh implement kat Malaysia ni tak tahu macam mana. Sebab kita 5 tahun ni berapa kali tukar orang kerajaan. So political optimizer ni based on political lah. So kadang-kadang nak combine orang ni, kadang nak merge dengan orang ni kan. Bila nak melalui PRU, okay kita nak gang orang ni. So ada dua saja apa ni parti ataupun tidak ada banyak apa ni yang bertanding. Macam tu lah, so greedy. Ada banyak, ni parlimen. Based on parliament, ada banyak. So that's why banyak lah. So saya, sebab saya dah start dengan mating algorithm. So that's why saya banyak more on mating algorithm lah. Nah, ni Archimedes, based on mathematic. So sebenarnya ni orang dah explore macam-macam. So tu kata knowledge ni dia akan berkembang. So biasanya dia akan jadi satu contribution. That's why biasanya orang akan, bila nak buat PhD, biasa PhD lah. So PhD you need 3 contributions. Normally kita kena tahu, kita identify kita punya problem. Kalau dalam power system, problem quite general lah. And then algorithm yang kita nak pakai. Kalau kita propose new algorithm, is very big contribution. Okay, and then kita identify certain-certain apa ni, cara nak handling kita punya equality constraint ataupun inequality constraint. Kadang kita pakai penalty function kan, ada lagi orang buat dia tak guna penalty function. Dia ada guna cara lain lah. So yang tu satu contribution. So dapat 3 contribution. So macam tu lah cara dia. So ni orang ni dia apply algoritma baru, Archimedes. Saya tak pernah try kot. Saya pun bagi student, tak ingat. So dia guna Archimedes punya konsep. Simple dia konsep dia. Teori guna ni lah, buoyant force design framework, and then they develop dengan mathematical model. Itu je lah. And then they test dekat, biasa dia akan test dekat, bila algorithm baru, dia akan test dekat benchmark function. Benchmark function yang tadi tu lah, CEC function ke. And then dia akan test satu dekat practical. Practical punya ni exploration, exploitation. Dia akan test dekat practical problem. Biasa kalau saya test dekat power system lah. Kalau orang lain, biasa computer science, dia akan test dekat mechanical punya problem, strength dia, saya tak ingat. Ini CC. CC function ni termasuk yang apa ni, sphere function tu termasuk dalam CC lah. Part of it. Okay, ada banyak kan. So biasanya dia akan compare dengan algorithm yang lain, banyak kan. So ni algorithm dia, compare. Tapi biasa benchmark function ni senang nak beat. Biasanya kita nak tengok dekat practical. So ni statistical, ni convergence, and then biasanya dia tengok dekat ni. Nah ni lah, ni biasa kalau orang yang bukan engineering based, di computer science, dia akan test dekat sini. Welded beam design problem. Saya rasa benda ni boleh dapat je. Saya tak suka. Saya biasa pakai dekat power system. Okay, that's why my paper, paper saya Banaka also, saya test dekat power system. Ni abang saya, Dr. Zulaini ni daripada komputer, ni Dr. Mawadi, bekas TDR, ni dekan. Okay, so samalah, ni konsep, mating dia. Dan bila mating memang pakai yang ni lah, dia ada punit square ni, konsep. So, analysis. Ini predi, kalau predi losses boleh ke? Boleh, tengok problem lah. So contoh yang ni saya buat loss minimization. Dekat OPR. Dekat ORPD, Optimal Reactive Power Dispatch. Part of losses dia ada dua, sebab losses dia satu technical, satu lagi dia macam usikan lah. Ya. So yang ni sama lah, saya, ni variable saya.
Technical dia algoritma senang lagi. kalau pakai algoritma. Yang kes usikan tu macam kecurian lah. Ha, Yang itu tu memang tak boleh semua. lah, yang itu but human punya ni kan. Tak boleh. So yang technical memang gini lah. So ini saya pun cukup Algoritma dia pun manual. Untuk So yang losses usikannya. So ni convergence bila power system. So yang ni je lah. Ini saya punya paper berkenaan ni. So yang ni pun banyak dah. Bila kita publish dan saya share. Sebab saya masa dia review paper ni, review minta saya share kat mana nak dapat coding tu. So saya pun share website saya je lah. Saya masuk website saya. Tak tahu boleh masuk ke tak. Boleh kan tadi? Saya punya website ni kadang-kadang ada orang contact. Okay. Ada orang contact email kata sebab tak boleh masuk. So bila dia tengok sini, dia tengok coding tak ada kan. Bila dia kena baca lah. Baca bawah ni. Ni publication saya berkenaan dengan Barnacles. Ni publication. Ni saya publish, saya tulis dekat. Tu lah kata kita cuba tulis apa ni. Ini pun baru dalam cuba-cuba menulis lah. Kita buat formal dan informal. Media ni biasa informal lah. Media.com ni. So saya share simple, ini just simple dalam 2-3 minit reading je. So inilah. And then saya ada idea juga, saya share dekat banyak ni, saya ada idea juga. Tak banyak lah. So ni publication yang terbaru. Coding kat bawah ni. Ni kalau download tu dapat lah. Download dia sama je. Ni saya boleh tunjuk lah. Saya punya algoritma saya. Okay. Matlab DMO web. Sebab saya tak share yang saya buat dalam practical. Saya share general. Saya soft dalam soft apa benchmark function. So saya declare everything 1.0 lah. And then develop saya buat and then my homepage, paper. This program framework based on Midjourney lah. Saya daripada Midjourney tu saya macam tadi, saya buat tadi kan. Saya ambil letak je. Replace. Ini search agent. Nak plot sekali lah. Ni saya nak solve F1. Kalau F1 ialah sphere function lah. Okay. Kalau you run, suppose free error lah. Okay, nampak? Fisa punya saya dapat negatif 201. Ni kosong lah sebenarnya. Dalam 1.3 saat. Kalau kita run dalam 500 iteration, 30 population kot. Population 30. Maximum iteration 200. Control variable ada satu je, PL. Ni length. Barnacles punya ni lah. Dia boleh baca paper saya. So, ini semua tu untuk plot. Ni result best solution, ni best optimal, so plot everything. Sphere function, ni search history, ni convergence. Okay lah. Kalau nak buat F2, ni tukar saja. Tukar kat sini, buat F2. Run lagi. Ni lagi cepat. 0.6 ni. Ni kosong lah ni. 3.3 kali 10 kosong negatif 120 ni kosong lah. Kosong kosong. Kosong. Jadi, cuma dia biasalah kita nak buat. Dia sebenarnya jawapan kosong juga sebenarnya. Kadang-kadang nak publish paper tu kita nak biar result tu nampak and apa ni. Better daripada orang lain kan. Itu je. So ni algorithm. And then plot. Ni tiga solution. Saya rasa ni 100. 100 sebab ni. Result memang cantik lah. Tertumpu gitu. Ni parameter punya 3D, ni 2D, average, ni convergence. Itulah. And then kalau you nak tukar, katalah you nak buat, you kena, cara program ni lain lah daripada daripada yang kita buat tadi. So dia kena tukar dekat, kena create satu function baru lah. Ni kalau you buka
get function details. Jadi ada banyak function. Ada 23 function saya rasa. Ada 23 function. So ni dia punya function. Kena tu call kat sini lah. So ni cari, saya program cari meja ready. Saya suka sebab saya refer pada meja ready. So saya join dengan dia. Research pun baru di join dengan dia. So itulah. Ini algoritma saya belum dapat daripada website. So ini saya share. So kalau suka, kalau tengok dalam saya punya publication ni, bila kat sini dia akan bagi, ni 84 dah orang site. Dah 80 lebih dah orang site. So very high lah. So that's why kadang bila kita buat paper nak publish dekat journal yang yang ada impact. Dan biasanya bila dia dapat kita punya algoritma tu, dia sama dia. Biasanya kalau kita tengok sini, ramai daripada China, dia dah ready dah dia punya benchmark. Macam saya ready dengan economic dispatch problem kan. Saya dapat algoritma baru, saya run dekat result saya apa, dekat economic dispatch ataupun OPF. Result okay. Saya pun proceed paper, saya publish. Diorang sama juga. Diorang dah ada problem tu orang. Biasanya diorang akan improve dekat, ni kalau buka ni ada banyak lah, dia improve. Kadang dia hybrid. Kalau buka ni situation dia banyak, dia dah ada dia punya framework dah ataupun dia dah ada dia punya cara nak buat dah. Yang ni 2022 dah. Stop. Ini biasa dia buat algorithm baru, dia cite saja paper saya. Kalau gini. Ada juga yang ambil saya punya algorithm, dia cuba. Contoh ni kot. Dan sekarang ni kalau sebab kita dalam COVID, everything dalam COVID, you publish memang citation tinggi lah. Lupa ke Barnacus tak? Kena check kadang-kadang. Kadang-kadang dia just site saja, dia just site citation saja. Kadang-kadang memang dia ada, dia guna program saya, dia improve. Ni, contoh yang ni kan. Dia ambil saya punya program tu, dia improve, dia hybrid dengan dia hybrid dengan RBF Neural Network. Nampak tak? So dia ambil program saya, dia hybrid dengan RBF Neural Network, dia publish. Untuk problem dia. Itu yang, saya kata bila dia dah ada dah dia punya, ni dari India lah. Saya first tu saya ingat China kot. Dia apa, opposition base tu dia dah ada dah, maknanya dia cepat. Ni improve juga saya punya ni. Dia bagi nama baru lah. Biasanya dia bagi nama baru lah. Ini apa access tak aku proses. So biasa kalau paper gini saya, yelah ini ada isu jugalah. Ada orang guna sign up, ada orang guna tak bagi guna sign up ni. Tak boleh kot, aku dah takut dia dah block lah. Boleh dapat. Sign up ni boleh kena saman dekat China, dekat India. So dia defend lah. Sebab dia kata sekarang ni apa, publisher duit kan, main duit. So dia bagi free. Ni kalau you tadi masuk tadi, you kena bayar. Ni dia guna Barnacles Mating Optimization, tapi dia bagi nama, dia buat nama Intensified. So dia pun improve lah. Dia improve Barnacles, apa program saya. Ni algorithm saya ni. Nampak. So dia tukar kadang. Tengok lah dia tukar macam mana. Sama yang ni, dia kacau kat sini. So kadang-kadang benda ni dia dah ada banyak, dia dah ada framework dia je. So algoritma baru ada, dia tukar lah. Dia buat algoritma baru tu. Dia apply yang ni dalam algoritma baru tu, dia solve dekat problem dia, tengok lagi okey daripada yang saya guna. So dia publish baru. Itulah. That's why kadang-kadang orang kejar publication yang tu lah. Ni dia agak. Dia China gitu lah.
banyak lah. So, kita tengok lah. So macam tu lah cara, yelah dalam akademik. Sebab kita kadang-kadang kita nak booking dulu kita punya solution tu. Biasa kadang-kadang pada saya, you publish conference pun boleh kira contribution. Maknanya contribution ni dah publish dah dekat conference. So you orang pertama publish. So it's okay lah. Okay lah, boleh lah. Nampak lah untuk assignment. Saya akan upload nanti lah soalan assignment. You repeat balik sebab saya tunjuk 6 generator, you cuba buat untuk 15. Okay, ada soalan? Lain? Kalau tak ada pun? Ada? Kalau tak ada, saya rasa kita boleh stop. Saya akan bagi soalan assignment yang kedua. So, next class kita cuba tengok chapter yang terakhir lah. Chapter terakhir kita ialah macam mana kita nak apply tempat kan. Kita nak belajar pasal DE pula. Future evolution. Dia ialah apa ni? Extension daripada GA. Konsep dia sama, cuma dia main dia ialah mutation, bukan crossover. GA comparison kan. Dia ialah differential evolution. So differential evolution ni sampai sekarang orang cuba improve dan orang cuba apply. So that's why macam-macam variation ada. Jade lah, Shade lah. So DE ni lah. So kalau you plan, cuma saya kata tadi, GA biasa orang guna untuk comparison results. So DE ni kadang-kadang boleh jadi you punya main contribution. Sebab dia ada banyak variation. You boleh pakai macam-macam. So biasa orang akan guna DE. So dalam YAPIS pun DE diorang dah apply. Boleh dapat DE dekat YAPIS. Heuristik ni you boleh dapat DE. tapi saya guna DE yang didevelop oleh Yang. Sebab sebelum ni Yang agak outstanding. Sebab tahun 2012-13 gitu saya dapat buku daripada Yang tu, and then saya evaluate apa, and then dia share dia punya code dekat internet. So saya guna DE tu lah. Tapi saya tak pernah publish kot. Saya biasa buat saya buat bengkel je. Saya tak pernah publish sebab saya, sebab ramai sangat orang guna DE. Ada banyak sangat. Ni evolutionary algorithm ni dinama lain apa ni, algorithm lain lah, DEA. Lebih kurang lah sebenarnya. Machine Learning Engineering lama, ABC, B, Spyfly, ni IWO, ni Imperialist Competitive Algorithm, ni pun human based punya apa ni algorithm, ni Tabu Search yang lama, ni BBO pun human based. Cara manusia apa ni, bukan human base, dia kena menyatang lah. Apa dia migrate dan sebagainya. Ni saya tak mampu. Ha ni DE. DE ada, boleh dapat lah. Boleh cuba. Tapi saya biasa guna GE untuk, saya guna apa ni, saya guna Yang punya program. Tidak apa, kita akan cuba tengok lah. Okay, so rasa tu saja kot untuk minggu ni. 2 minggu lagi kita cuba habiskan chapter 4 apa tadi, differential evolution to solve ni. Saya dah bagi, saya akan bagi nanti coding directly to solve DG allocation problem. Yang ni you kena integrate dengan toolbox Adi Sadat. Lama punya ni, 2012 ni. Okay lah. So assignment saya kena bagi. Sekejap lagi saya cuba buat. Okay, boleh ke lah? 2 jam ke 3 jam ni. Ya yeah, boleh. Okay, okay lah. So, nanti nota chapter 4 tu doktor boleh tolong share tak? Ya. Yeah? Nota chapter 4. Ah okay, saya tak share lagi lah. Okay, saya share. Alex, satu nak tanya doktor, saya tengok dalam ekom ni dah ada jadual exam. Ah, bila? 17. Berapa? Hari bulan 17 2. Ah, bulan 2 kan? Ah.
Tak apalah, kita next dua kita ada beberapa minggu lagi ya. Mana jadual? Jadual kita? Bukan. Ada orang sejadual itu kan? Mana jadual? Aku tak ada kok. Okey, jadual kita kat sini. So sekarang ni kita baru seminggu lepas ni kan, dua minggu lah lepas. So this week kita akan cuba habiskan chapter 4. Okey. This week ni kita akan discuss contoh-contoh soalan final dengan test. So bila you nak test? Saya biasa buat test masa study week, boleh ke? Boleh tak? Boleh lah. So kita buat so this week settle dah untuk you punya assignment 2. Yang ni this week kita akan start contoh guna program DE, and then this week kita discuss contoh-contoh soalan test dengan juga soalan final. Yang this week ni study week ni kita akan buat test. Soalan test dia taklah resemble, dia lebih kurang lah. Contoh kalau test soalan dia keluar binary GA, final akan keluar continuous GA lah. Ha, gitulah. So salah satulah. Itulah. And then you final. Boleh, at least you punya test ni you dah boleh prepare untuk final sekali lah. Boleh lah? Test tu masuk sampai chapter 4 ke doktor? Tak. Test sampai yang terbaru ini ya, yang contoh itu. Okay. Yeah. Okay, I think that's all for today. So video ni saya record, nanti saya akan share. So and then next year dia tak ada record kan? Ha, so hopefully you all active lah. Waktu kelar ni sebab you tak boleh refer balik recording. Tapi basically lebih kurang sama je apa yang kita belajar. So apa yang kita akan record. So you boleh, kalau you tengok saya punya channel YouTube pun, you boleh tengok yang semua sebelum ni lah. Contoh-contoh sebelum ni. Okay lah, saya rasa itu sahaja. Kita stop kat sini. Jumpa you lagi 2 minggu lagi ya. Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh. Thank you very much. Waalaikumsalam. Terima kasih, Doktor. Terima kasih, Doktor. Terima kasih, Doktor. Okay.